Saya makan spaghetti je. Dia makan apa? Spaghetti je. Spaghetti. Orang Jepun makan spaghetti. Ha, ini kelakar betul ni. Orang Jepun makan spaghetti. Okey. Alamak, problem pula. Ha, problem apa? Okey, Takamichi. Okey tak? Dah mula. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Salam. Okey, kita bermula sesi petang kita. Jadi minta anda semua untuk bersama-sama dengan saya menzahirkan keterujaan kita untuk menjalani kursus ini. Apabila saya bilang 1, 2, 3, minta gambar Vegeta, Emma, Diana, Kak Ros, Takamichi. Okay, sama-sama kita melaungkan ya ungkapan nak belajar. Okey, bersedia. 1, 2, 3. Nak belajar. Nak belajar. Okey, bagus. Apa masalah dengan PDPR? Apa masalah PDPR? Putus lah. Ha? Putus-putus. Apa masalah PDPR? Line slow. Line slow lagi. Apa masalah PDPR? Speaker. Speaker. Lagi. Apa lagi masalah yang menjadi halangan kepada PDPR? Tak fokus. Tak fokus lagi. Takkan macam kata apa? Ah, internet. Vegeta? Internet. Okey, tolak tepi teknologi, internet, alat peranti, tolak tepilah. Apa lagi masalah dia? Kurang fokus. Komunikasi terhad. Ha. Sebab jadi tak berminat lah kita. Lain. Kenapa kurang fokus? Sebab dia online. Telefon, sebelah tangan. Okey. Ha. Okey, dia mulanya cikgu lah. Cikgunya membosankan. Jadi bila cikgunya membosankan, murid-murid tak nak on camera, tak nak terus serta. Kan? Jadi bila cikgu dia membosankan, maka murid membosankan. Bila murid bosan, maka murid pun tak nak on kamera. Murid pun tak nak on mikrofon. Kan? Jadi cikgu pun panggil tak ada jawab kan? Jadi bila murid tak nak respons, cikgu lagi bosan. Bila cikgu lagi bosan, lagilah dia hamba cara penyampaiannya. Jadi mereka sebenarnya dalam satu kitaran bosan membosankan. Cikgu membosankan murid, murid membosankan cikgu. Ya, lepas tu cikgu sekali lagi membosankan murid, murid membosankan cikgu. Ha, sampai habis-habis semua tidur. Semua tidur ke, semua main kucing ke, apa ke. Ha, kan? Jadi itu sebabnya sebagai orang yang bercakap, orang yang menyampaikan kena bersungguh-sungguh. Kan? Ha, sungguh-sungguh. Lebih daripada biasa. Ya, suara dia, gerakan tangan dia, kemudian cerita dia, contoh dia dan sebagainya. Barulah menarik. Bila menarik, barulah orang nak dengar. Kan? Ini cikgu dia pun melepaskan batuk di tangga saja kan. Ajar sebab terpaksa ajar. Itu masalahnya. Kat kelas dah bosan. Di kelas dah membosankan. Bila online, double trouble. Lagi membosankan ya. Okey, jadi selama kita 2 hari ni janganlah kita masuk dalam kitaran bosan membosankan. Kita tukar dan kita cuba seronok menyeronokkan. Gembira menggembirakan sesama kita ya. Ha, jadi saya akan buat secara terbaik untuk menarik perhatian anda, untuk menarik keterlibatan anda dan saya harap anda juga akan terus menghidupkan suasana dalam kelas ini dan menggembirakan saya ya. Okey. Bagus tuan-tuan puan-puan. Apakah jika ada masalah-masalah yang anda hadapi berkaitan dengan berkomunikasi? Ada tak? Apa dia? Ada tak apa-apa masalah yang anda hadapi berkaitan dengan komunikasi? Selalu kalau cakap orang kurang dengar. Orang kau dengar tu maksudnya apa? Maksudnya bagi kita suara kita dah kuat, tapi orang yang dengar tu tak kuat. Oh, orang yang dengar tu tak kuat. Dia kuatkan lagi suara. Kalau dia kata tak dengar tu, kalau macam tu kan orang kata kita jerit. Oh tak, kuat dengan jerit lain. Kuat dengan jerit lain. Ya, kuat tu maksudnya kita menggunakan kenyaringan lebih daripada kenyaringan biasa kita gunakan apabila berbual. Berbual pembentangan atas sikit daripada perbualan ya. Jadi mudah untuk orang memahami apa yang kita katakan ya. Kadar kenyaringan ini yang lebih daripada perbualan ya, sepatutnya kita gunakan. Walau bagaimanapun kita selalu salah. Bila kita di kedai mamak, sepatutnya kita jangan gunakan kenyaringan macam kita nak buat pembentangan. Kita perlahanlah sikit supaya orang sebelah tak dengar. Okay. Tapi bila di kedai mamak, kuat pula suara dia. Satu restoran boleh dengar. Ya, bila berbual, tak dengar pula suara dia kan. Ya. Okey, jadi bila suruh buat pembentangan, cuma diam je. Bila suruh buat pembentangan, suara jatuh pula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tak keluar suara dia. Tetapi kalau kena suara, cakap kuat-kuat, itulah saya dah cakap dah tentang COVID ni, saya dah cakap dah tentang vaksin ni. Oh, satu suara dengar pasal COVID dengan vaksin. Teori dia kan. Salah. Okey, jadi kuatkan. Itu pertama. Kedua, ya, bila kita kuatkan suara, kita tidak menjerit kalau kita masih ada ruang lagi untuk kita kuatkan suara kita bila perlu. Tetapi kalau kita menggunakan kenyaringan maksimum dan kita tidak dapat untuk menguatkan suara kita lagi, itu adalah menjerit. Sekarang ni lah. Ya, dah tak ada kuat lagi dah. Itu maksimum, itu jerit. Tetapi jika masih ada lagi ruang untuk kita kuatkan, itu belum lagi menjerit. Itu hanya sekadar menguatkan suara. Ketiga, kalau kita nak buat suara kita lebih menarik, maka kita perlu menggunakan kepelbagaian suara. Jadi kepelbagaian suara maksudnya dalam satu ayat kita pilih satu dua ayat di mana kita menguatkan suara kita untuk kita memberi penekanan kepada perkataan itu. Jadi barulah ada kepelbagaian suara kita. Tidak mendata daripada awal hingga akhir, dan saya pasti jika saya menggunakan suara saya yang berdata seperti yang saya guna sekarang ini, saya pasti anda akan rasa bosan dan tidak mahu mendengar lagi dan semuanya tertidur kerana suara saya mendata. Betul ataupun tidak, Prisa Dayana? Tetapi saya tidak menggunakan suara begitu kan? Ya, jadi adalah kepelbagaian suara. Jadi tak kebici. Ingat Pertama, kuatkan. Dua, kita pelbagaikan. Kuatkan dan juga pelbagaikan suara kita. Pasti orang akan lebih berminat dan tertarik untuk mendengar apa yang kita sampaikan ya. Okey, bagus, soalan bagus Dr. Michi. Ada soalan lain berkaitan dengan komunikasi? Boleh ke kita gunakan kuatkan suara ni dengan orang yang tengah marah? Macam mana? Boleh ke kita gunakan cara macam ni, kuatkan suara ataupun kenyaringan ni untuk orang yang tengah marah? Bila kita bercakap dengan orang yang tengah marah. Okey, bila kita bercakap dengan orang yang tengah marah, kita jangan sama kuatkan suara kita. Yang itu kita gunakan mode mendengar lebih daripada bercakap. Okey, mendengar. Okey, maksudnya kita bagi peluang untuk dia meluahkan segala ketidakpuasan hatinya. Ya. Jadi bila ini macam pressure cooker lah kan. Bila dah sejam dah kita gunakan pressure cooker tu, jangan buka terus. Kita buka punatnya dulu, release the pressure dulu kan. Lepas tu baru kita buka kan. Ya, sama juga kita biar orang tu cakap. Bila orang tu dah bercakap lah kan, kita sambil orang tu meluahkan perasaan, aku tak puas hati betul lah, kenapa lah, susah betul lah nak reset password ni. Kenapa lah susah sangat nak reset password ni. Kan kalau buta nak reset password ni kat depan kan senang. Ini ada ke letak ke page mulu apa belakang-belakang ni pula. Alah, susah betul lah nak reset password. Jadi bila sambil kita dengar tu, gitu. Oh. Ya, kita faham. Kalau saya pun dalam keadaan tuan, saya pun marah juga kerana susah nak reset password. Jadi yang pertama kita dengar. Nombor dua kita nyatakan empati kita. Empati tu bukan simpati. Simpati kesian pakcik. Itu simpati. Empati lagi tinggi. Empati ni kita menunjukkan kita faham masalah yang dihadapi. Dengan cara kita berkata, kalau saya pun berhadapan dengan masalah yang sama, saya pun marah juga. Kalau saya berhadapan dengan masalah yang sama, saya faham. Saya faham kenapa pakcik tak puas hati dan marah ni. Saya faham. Kalau saya dalam situasi yang sama, saya pun pasti akan marah juga. Itu empathy. Jadi bila orang dengar tu, orang dengar tu sejuk sikit kan? Ya. Sejuk sikit kan? Lepas tu pandang dan angguk-angguk. Oh gitu. Lepas tu bagaimana pula? Apa yang tuan dah buat lepas tu? Jadi maksudnya kita tunjuk, kita bagi tumpuan. Kita pandang, kita angguk-angguk dan kita buat bunyi-bunyi menandakan kita dengar. Jadi bila orang tu bercakap, contoh ni muka orang tu cakap, kita pandang muka dia. Gitu. Lepas tu apa tuan buat? Kan? Tapi jangan pula dia macam ni cakap kita. Saya dah cakap dah berkali dah, saya dah cakap dah. Susah betul lah nak reset password ni. Saya tak puas hati betul lah, tapi kita tak pandang. Nampak? Kita pandang handphone lah dan sebagainya kan. Lepas tu dia dah marah dah. Awak dengar tak saya mengadu ni? Awak tak peduli ke? Kan? Jadi dia mulalah. Kalau kita tak pandang dia, dia marah. Dia kata kita tak pedulilah, kita tak kisahlah. Saya bayar tau. Mula saya bayar. Dah itu dah tahap masuk tahapan dia dah. Saya bayar tau khidmatan ni, bukan percuma tau. Saya komplain nanti. Dah mula dah naik lagi kan. Jadi begitu escalate ya. Okey, Kak Ros nak kata apa tadi Kak Ros? Tapi ini dalam perbualan. Dalam telefon. Dalam telefon sama je. Sama je. Cuma tak nampak kita lah. Tapi kita pun kena juga. Gitu tuan. Lepas tu apa tuan buat? Nak menunjukkan kita beri perhatian dan juga tumpuan. Ya, kalau kita tak beri tumpuan, lagilah dia marah kan. Ya. Sama juga guys, takemichi. Kalau bini kau marah. Kalau bini kau marah, tengah berletih, kau jangan masa dia tengah berletih tu kau pegang handphone, kau tengok handphone tau. Itu cek maut. Tahu pun cari maut. Jadi maksudnya kita kena pandang lah. Pandang, kita angguk-angguk. Okey. Gitu kan. Jangan cari maut, betul. Jangan cari maut. Ya, Gaban? Okey. Bini, end user, boss. Ini orang penting ni. Kalau diorang cakap, tolong bagi perhatian. Kalau diorang marah, lagi kena bagi perhatian. Jangan kau buat tak kisah je, buat tak peduli je. Memang cari maut ya. Boss, end user dan juga pasangan kita. Okey. Dah jawab soalan Kak Ros? Okey, jawab. Okey, bagus. Ya, saya Takemichi. Ya. Okey, macam mana kita nak bagi kita confident yang bila kita cakap dengan seorang, tak kisahlah kat depan orang ke, user ke apa ke. Kita nak pandang dia. Sebab kadang kita cakap, kita susah nak pandang dia. Jadi macam mana bagi confident kita nak cakap, pandang mata dia. Sebab setengah orang cakap, better cakap pandang mata. Ataupun, jangan tengok benda lain lah, senang. Tapi kadang susah kan. Sebab kita tak macam mana masuk saya kita nak fokus nak pandang dia sebab tu bercakap. Okey. Ramai lah. Takut dah ramai ke? Sama depan-depan ke? One to one dululah. One to one dulu eh. Jadi kalau one to one memang kita pandang ke arah muka dia. Okey. Tempat apa yang okey pandang? Ha? Jadi kadang-kadang kita nak pandang orang lelaki ke perempuan, kalau jadi marah pun kita nak pandang pun macam tak nak pandang muka pun. Itu sebab kita kena pandanglah muka dia. Muka selamat nak pandang, jangan pandang tempat lain. Kalau gigi dia depan dia tak ada, jangan pandang gigi depan dia yang tak ada tu. Kau faham tak? Faham. Ya, jadi muka ni neutral. Selamat kalau kita pandang muka daripada tempat-tempat lain. Janganlah pandang bau dia ke, pinggang dia ke, tangan dia ke, kuku dia ke. Pandang muka dia, mata dia. Okey? Lepas tu kalau kat muka dia ada jerawat ke, ada sopak ke, ataupun ada gigi depan dia tak ada ke, jangan fokus pada yang kekurangan lah. Tapi memang susah sebab kalau ada contoh jerawat batu kat sini, kita akan pandang jerawat dia kan. Kita kesian dengan jerawat dia ke apa, kita kau pandang jerawat dia. Jangan dia akan sedar, awak pandang jerawat saya kalau gigi tak ada, awak pandang gigi saya yang tak ada dia. Ya kan? Jadi jangan pandang tempat yang tak siap tu, pandang tempat lainlah. Tapi generally muka is okay ya. Kalau kita tak biasa, kita kena biasakan diri kita memandang muka, training. Jadi tiap kali kita dengan orang, bila kita bercakap, kita pandang muka dia. Tiap kali bila kita bersama dengan pasangan kita, kita pandang muka dia. Tiap kali bila kita dengan anak kita, kita pandang muka dia orang bila kita bercakap. Bila dia orang bercakap pun kita pandang muka dia. Okey? Ya, tetapi pandang muka bukan maksudnya kita pandang muka dia sampai 3 minit, 5 minit, 10 minit pandang je terus kan. Nanti dia ingat kita ni macam staring dia pula kan. Jadi kita pandang beberapa ketiga, lepas tu kita pandang tempat lain pula. Pandang dia balik. Kan? Pandang dia balik. Macam tu ya. Okey. Jangan dia takamichi, contohnya bila awak di restoran mamak contohnya, dengan tengah makan dengan bini, tiba-tiba ya ada perempuan jalan sebelah, jangan pula kau jangan tengah cakap tu kau kan tengok perempuan tu. Itu automatik kena simbai tu. Tahu pun. Ni jangan. Jadi maksudnya kena bagi tumpuan kat orang bercakaplah, kat ceritalah yang tengah bercakap tu. Betul tu. Saya macam apa ni lah, macam kita cakap dengan user, macam saya jenis susah sikit nak pandang mata orang. Kalau saya cakap dengan user ke apa, saya jenis memang tak boleh tengok mata orang. Jadi saya akan tengok benda lain. Walaupun saya bercakap, saya akan tengok macam muka dia, tengoklah apa-apa benda, jerawat ke apa benda. Sebab saya tak boleh fokus tengok mata orang. Sebab saya memang tak boleh, tak kenapa. Jadi saya tengok mata orang, saya selalu akan alihkan pandangan. Tak kisahlah. Untuk bawah. Nak pandang itu dia ke dekat-dekat dengan mata dia pun boleh lah. Tapi kalau dia ada jerawat, kau pandang jerawat dia, salah lah tu. Saya kata tadi, janganlah pandang jerawat dia. Jangan self-conscious. Menarik untuk pandang. Jadi menarik perhatian benda tu. Jadi kita tak pandang mata dia, muka dia tak boleh, tak confident. Tadi kita tak tepi kan, dia marah. Jadi kita tengoklah apa yang ada. Kalau jawab kita tengok. Sebab nak pandang ke muka dia. Sebab saya susah sikit nak pandang muka orang. Saya akan tengok benda lain. Tanyalah Emma. Dia cakap tadi dia pandang jerawat. Jangan. No. Tanya dia. Jangan. Lagi perempuan. Habis tengok apa? Dah tengok mata malu. Betul tak? Tengok ni. Tengok ni boleh. Bawah mata dia boleh. Tengok kat sini lah. Sini. Kau jangan pandang dia punya jerawat, weh. Cek pasal. Kalau pandang bawah boleh, pandang bawah. Pandang bawah mana pula kena pandang? Kaban, kau pandang apa Kaban? Kau ni. Cakap lah, tapi kita pandang bawah lah cakap. Boleh? Tak boleh, dia akan marah. Dia akan marah. Sebab dia kau tak bagi perhatian. Kan? Dia akan cakap. Kita boleh berlakon nak mengambil nota lah kan. Tapi kita ambil nota depan dia. Lepas tu dia kata, awak ni bukan menulis apa-apa pun. Awak dengar tak aku cakap ni? Kan? Jangan marah. Ya, dia orang tak puas hati. Kalau orang tengah marah, kita kena nak tengok dia. Kalau kita tak tengok dia, dia tak puas hati. Itu yang takut tu. Kalau cambur marah-marah kan, nak tengok pun dia takut. Apa tak marah-marah lah. Pandang ke? Ha, kena pandang. Kena pandang. Ingat macam mak kita macam mak kita Cuba kalau dia tengah marah, kita tak pandang dia sebab kita takut. Lepas tu dia akan kata apa? Pandang muka mak, mak cakap ni. Ha, ada tak? Ada. Ha, itu ayat mak saya lah. Ha, kalau dia tengah marah, saya tak pandang dia, dia kata, pandang muka mak, mak nak khabar ni. Ha, mak nak khabar. Ha. Pandanglah muka dia. Ha, kan? Ha, kena pandang muka dia. Dia pun pandai juga, kan? Ya. Ha, jadi kalau pelanggan dia tak ada kata, kenapa orang tak tengok saya? Tak ada. Jarang pelanggan cakap macam tu lah. Tapi dia orang akan rasa tak puas hati. Tapi saya pernah kena tak puas hati. Okey? Saya pernah kena macam tu. Tu cakap tu macam saya nak tahu, macam saya nak tengok, kita tak tengok mata tak boleh, malu. Jadi macam bahagian mana kita macam confident sikit nak tengok lah. Gila nak tengok jerawat tak boleh, tengok mata pun kalau mata memang malu lah. Boleh pandang bahagian ni lah, boleh pandang bahagian ni. Maksudnya hidung dengan hidung. Ada tempat-tempat kepada mata ke mata, tapi bahagian ni lah, this is neutral Itu lagi bagus lah. Ha, okey. Kecuali kalau ada jerawat kat sini ke. Ha, dia kalau jerawat kat sini ke, mata bengkak sebelah ke, itu janganlah kan. Okey, kaedah tu okey, neutral. Dan dalam masa yang sama, ya, bila kau kena paksa diri awak. Kau kena paksa diri awak untuk memandang ke arah mata bila bercakap. Susah lah. Memang ini kita kena berlatih lah. Kita kena berlatih lah. Yalah. Sebab itulah kita kena berlatih, paksa diri kita. Jadi kita kena berlatih. Awak malu dengan perempuan, awak berlatih dulu dengan gaban dan vegeta. Awak, itulah. Awak berlatih dulu dengan diorang kan. Bila cakap diorang lah. Kan, gaban kau ingatkan. Kalau Takemichi cakap dengan awak, tak pandang mata awak cakap, Takemichi, pandang mata. Ha, ingatkan. Okey? Ha, ingat. Ha, mata. Pandang, ingatkan kan. Okey, itu step pertama, biasakan dulu dengan lelaki. Dah biasakan dengan lelaki, kau test lah dengan Princess Diana, Kak Rose dengan Emma. Kau test lah dengan diorang kan. Ha, test dulu kan. Ha, jadi kita pun kalau Takemichi tak pandang, ingatkan dia. Takemichi pandang mata. Ya, Takemichi pandang mata. Okey? Ha, jadi ini cara kita melatih diri kita untuk mengatasi rasa malu kita. Semua benda yang kita rasa malu atau gemuruh, kita boleh atasi. Betul? Kita boleh atasi. Ya. Contohnya kalau awak takut pegang ular. Macam cara je nak mengatasi rasa takut pegang ular. Kena pegang. Yelah. Kau pegang lah. Mula-mula pegang sikit. Lama-lama. Pegang lama sikit. Ha, lepas tu lama-lama lilit dekat leher. Ha. Dah biasa tu dah tak takut dah ular. Takut dengan spider. Ha. Pegang lama sikit. Ha, kan lama pegang lama sikit. Lepas tu letak tangan. Ha, lama-lama okey lah. Takut dengan biar awak. Tidur lah dengan biar awak. Lama-lama okey lah. Lama-lama okey. Mesti punya. Ha, mula-mula tu aja kita takut dan gemuruh. Jika kita paksa dan biasakan diri kita, kita pasti akan mengatasi masalah itu. Pasti. Okey, Takemichi? Okey. Okey? Ha. Alright? No problem. Ya. Yeah? Ha, jadi ingat tengah mata tu penting. Kerana kan Takemichi, kita dah diajar daripada kecil lagi. Ya, berhati-hati dengan orang yang bercakap dengan kita jika orang itu mengelak daripada memandang muka kita. Betul tak? Betul tak? Kalau ada orang bercakap dengan kita, dia tak pandang muka kita, maksudnya apa? Jujur. Ah, tak jujur ataupun berbohong. Ha, ini tak payah masuk kursus komunikasi. Mak kita pernah cakap dah kat kita. Kan? Mak tersuka dia tu. Bila datang tu tak pandang muka mak. Ha, tu kita dari situ kita belajar. Dari situ kita belajar. Mak tak kenal dengan orang tu. Dia bercakap mana pandang muka mak. Ha, kan? Ha, itulah. Okey? Ha, jadi kita dah belajar daripada mak kita macam tu. Ya? Banyak benda kita boleh belajar daripada mak kita. Dengan bapak kita janganlah. Bapak kita yang pasal berkomunikasi ni, benda yang tak bagus adalah. Yang benda yang bagus tu belajar dengan mak kita. Okey. Ha, okey. Jadi kita tengok cara mak kita. Ha, betul tu. Bila kita nak pergi beli barang dekat kedai, ada 5 barang dia bagi, tolong belikan mak 1, 2, 3, 4, 5, ulang balik. Ada tak? Ada kan? Mak kita. Ha, mak kita. Samalah. Yang saya suruh korang buat tu samalah. Ya. Ha, jadi bila kita bercakap dengan orang, kita nak meyakinkan mereka, mempengaruhi mereka, memujuk mereka. Jadi oleh kerana itu kita perlulah memandang ke arah mereka. Kalau kita tak pandang ke arah mereka, macam mana nak pujuk mereka? Macam mana nak meyakinkan mereka? Macam mana nak mempengaruhkan mereka? Sebab dari ingatan dia, dia ni asal cakap mata dia lari-lari ya. Kenapa lah mata dia pandang atas lah, pandang bawah lah, apa semua lah. Ha, susah nak percaya. Susah nak percaya. Okay? So this is your challenge, Takemichi. Paksa diri, pandang ke arah muka in general, lebih khusus area area dahi dengan mata ni. Okay? Tapi lagi baik pandang mata ke mata daripada pandang ke sini lah. Sebab walau kalau kita pandang kat sini lama pun orang pasal juga. Kenapa dia pandang aku ni dahi ni? Yelah, ada kita dahi besar lah apalah kan. Ada juga kan, kau pandang dahi aku, kenapa? Ada apa-apa ke dengan dahi aku? Ha, kan? Dia kan cakap macam tu pula kan. Ha, itu yang terbaik tu mata ke mata lah. Ya? Ha, tapi jangan terlalu pandang mata dia sampai dia rasa tak selesa pula dengan kita kan. Kalau kita mandang mata dia kan. Ha, itu pun tak boleh juga kan. Menakutkan pula. Ha, berpada-pada lah. Berpada-pada. Ya. Okey, bagus. Takemichi, ada lagi soalan? Ada lagi lah. Ya. Apa dia Takemichi? Okey, kalau kita kalau presentation ke apa-apa, kita akan gugup waktu first je. Waktu second akan okey. Selalu yang first tu lah macam mana kita nak improvekan balik. Kalau kita presentation macam mana nak improve gugup? Ha, dia selalu akan berlaku untuk awal sahaja permulaan. Bila kita dah lepas cakap, lepas tu next tu baru okey. Untuk awal-awal tu je. Jadi kalau anda perhatikan, setiap presenter yang mahir, tak kisahlah politician ke ataupun kawan-kawan kita ke yang lebih mahir bila membuat presentation, anda akan perhatikan bahawa menyedari bahawa mereka menggunakan pembukaan yang sama saja setiap kali mereka membuka ataupun pada awal presentation mereka. Tak payah cakap panjang, tak payah tengok jauh lah. Tengok saya. Saya pun tiap kali on dia mula sama je style dia. Kan? Rutin. Kenapa? Cara yang sama, rutin yang sama membantu kita tak perlu berfikir. Rutin yang sama kita gunakan, kita dah biasa jadi tak ada gugup. Jadi jangan tukar rutin. Dapatkan satu rutin, satu pembukaan dan kita gunakan yang sama je. Pembukaan saya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para peserta sekalian, macam mana? Masih lagi teruja bersama dengan saya? Sama je. Sebab saya malas fikir. Kalau malas fikir. Maksudnya benda tu saya dah buat beribu kali. Jadi benda tu saya tak perlu fikir. Lepas tu cakap apa. Jadi mula tu dah lancar. Orang ingat, oh hebat lah dia. Tak, sebenarnya dah gunakan pembukaan tu dah 1000 kali. Ada orang, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri. Wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kan? Ada orang Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Para peserta yang dihormati sekalian. Ada ustaz? Kau tengoklah ustaz-ustaz ni. Kadang-kadang dia orang tu sama je. Ada je gaya dia orang. Bukannya apa. Yalah doa pun doa lah juga kan. Tapi sebenarnya lebih daripada doa tu. Jadi bila pembukaan tu dia gunakan pembukaan yang rutin. Jadi dia tak perlu nak fikir. Dia kurang nervous lah. Ya, awak pun boleh guna yang sama. Ya. Ha, jadi gunakan pembukaan yang sama untuk beberapa presentation ataupun bila awak mengajar dan sebagainya. Ha, lama-lama ya benda tu akan berulang-ulang dan anda ada satu pembukaan rutin yang anda boleh gunakan. Nak suruh cakap kita guna yang sama, tak perlu fikir. Tapi sambil kita buat pembukaan tu, masa tu lah kita fikir apa nak cakap. Faham tak? Tiba-tiba suruh saya, okey Cik Azmi, boleh tolong beri ulasan tentang bagaimana nak memajukan sukan bola sepak di negara kita? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin yang dirahmati Allah, sebenarnya saya pun tidak tahu apakah yang perlu kita lakukan untuk menggalakkan sukan bola sepak di Malaysia. Jadi masa itulah baru fikir, faham tak? Okey, kan? Masa kita dapat, sebut doa-doa, masa doa-doa tu kita fikir apa nak cakap, faham tak? Oh, tengok cukup video lah kan. Kaedah tu tiba-tiba pada pendapat saya bola sepak di Malaysia sebenarnya mulalah tu. Sebab kita tak berfikir, masa tu baru nak fikir. Faham tak? Ya, tapi kalau kita doa kita panjang-panjang, masa tulah dia fikir. Lagi panjang doa lagi bagus. Kan? Lagi panjang doa lagi bagus kan? Betul ni. Lain macam doa kau ini, panjang benar doa kau nak masa kau nak mula cakap tadi. tengah fikir. Kan? Lagi banyak fikir lagi panjang doa dia. Ya, tapi apakah doa? Doa tu doa yang kita dah biasa sebut, tak payah nak fikir. Ya. Nah, kan? Doa yang kita biasa gunakan, jadi tak payah nak fikir. Kalau doa tu pun masa tu nak fikir pasal doa, habislah. Masa tu bawa lepas ni apa ayat dia apa. Masa tu baru nak fikir tentang doa, masa tu nak fikir tentang sukan bola sepak, habislah. Kan? Faham Faham. Jadi mulakan satu rutin yang anda boleh gunakan setiap kali anda memulakan ucapan anda ataupun pembentangan anda ya. Tapi kalau berbual tak payahlah. Kalau contohnya saya berbual dengan Kak Ros. Kapten. Oh, Kak Ros. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya, Kak Ros. Jadi kalau berbual tak payah dia nak berdoa. Nak berdoa macam tu kan. Terus sajalah. Kan? Kan? Tak pernah dibuat orang bila berbual kita nak buka dulu Rabbi shrah li sadri kan. Tak ada. Okey. Nak berbual tak payah. Nak berbual aja, spontan aja ya. Okey. Okey, bagus Kak Biji. Ya saya Kak Ros. Ada idea dah tu. Boleh borak macam tu. Ada idea lah nak borak tu kan. Itu tali hayat tu beli Jawa kan. Bila tak kemici bila bini marah. Dia marah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Kan? Itu bila bini marah kan. Selawatlah, berwirid dulu apa semua kan. Kan. Okey, ada lagi? Okey, kalau tak ada kita sambung, tapi kalau ada nanti beritahu tau. Spontan je beritahu, jangan simpan. Jadi saya akan cuba untuk menjawab soalan anda sebaik yang mungkin. Terus secara langsung ya. Okey, jadi tadi kita kat sini Mira Filza. Okey, kita dah berlakon dah dengan Mira. Ni. Apa nama dia ni? Oh, AA. AE nama dia, tak tahulah nama dia Muhammad. Dia ni kan, saya dah mengajar di High Tech ni sejak tahun 2012. Setiap kali saya mengajar ada je dia ni. Ini memang kaji hadir khusus ke apa ke dia ni? Dah lama dah ni. Memang lah. Muhammad nama dia. Muhammad, ya betul. Okey, jadi apa yang dimaksudkan dengan komunikasi berkesan? Tadi komunikasi adalah kaedah kita menyampaikan mesej. Jadi kaedah tu ada yang berkesan, ada yang tak berkesan. Jadi yang berkesan tu macam mana? Berlaku apabila penerima menerima mesej yang disampaikan seperti mana penyampai mahu mesej itu difahami. Itu penting tu. Kalau lain kita sampai, lain dia buat. Itu memang kita berkomunikasi, tapi berkomunikasi secara tidak berkesan. Suruh kemas, dia pergi kosongkan. Macam itulah. Ya. Suruh vacuum, dia pergi cuci. Ha. Salah tu. Ya, seperti yang kita mahu. Ya. Okey. Jadi maklum malas ni dalam pelbagai bentuk lah. Ya. Pertama tu perkataan. Okey, saya ulang balik ya. Puan mahu minta saya membeli goreng pisang ya. Dekat tepi high tech. Itu. Betul puan? Betul Kak Ros, betul Puan Ros. Betul. Betul. Okey. Kan. Jadi menggunakan perkataan ataupun gerak tubuh. Gerak tubuh ngangguk ke kan, ataupun kelakuan. Nampak dia pergi ke kedai tu nak beli. Jadi kita pasti lah tu. Dia nak pergi beli tu. Kita nampak dia bergerak, berjalan ke arah kedai tu. Itu pun gerak tubuh ya. Ya. Dan antara perkataan, kita patut lebih yakin dengan gerak tubuh yang kita lihat. Contohnya, Captain, nanti petang nanti Captain belikan goreng pisang ya. Okey. Itu perkataan. Tapi kalau Kak Ros nampak saya berjalan melintas highway jembatan tu ke arah flat-flat SS13 tu nak beli goreng pisang, lagi yakin tak? Yakinlah jauh. Lain tempat dia. Lain tempat. Saya tak tahu mana goreng pisang dia. Goreng pisang dia depan high tech je. Teman jalan. Ha? Ya. Tepi Summit. Saya pergi ke arah Tepi Summit. Nampak arah situ kan. Okay. Jadi itu lagilah yakin kan. Nampak berjalan ke arah yang betul. Itu betul lah. Nampak berjalan ke arah yang salah. Tadi kata ya. Tapi nampak mana pergi. Ada ke pergi ke belah sana. Pulak bawah flat tu pula. Kan? Salah kan. Tapi mulut dah kata ya. Tapi pergerakan menunjukkan dia pergi ke tempat yang lain. Salah ya. Okey. Ataupun pergi tempat yang betul. Jadi gerak tubuh adalah isyarat yang lebih penting menunjukkan betul ataupun tidak kan. Jadi dah kau nampak saya pergi arah seberang highway tu nak pergi ke flat USJ 3 SS13 tu, terus saya pun hello Captain. Hello. Ini Kak Ros ni. Kita nampak awak ni daripada tikar. Kenapa awak pergi ke sana? Kata nak beli pisang goreng. Awak kata ya tadi. Ni pergi mana ni? Oh, salah puan. Pisang goreng tu kat mana? Oh, kat belakang. Oh, belakang. Okey. Sorry, saya patah balik. Nampak? Kita boleh betulkan ya. Itu pun maklum balas juga ya. Kita tengok ni. Kita ada dua wanita, seorang Emma Watson, seorang Kak Ros. Kita tengok mereka sedang berbual dan di hadapan mereka ada dinding. Ada dinding. Okey. Apakah yang sepatutnya mereka lakukan? Kak Ros dengan Emma Watson. Apa yang sepatutnya mereka lakukan dalam keadaan begini? Berdiri. Lagi. Pecah tembok. Berdiri. Berdiri lagi? Tak faham, tak dengar. Pecah dinding. Pecahkan dinding tu. Pecahkan tembok tu. Lagi. Lompat. Lagi. Diri atas kursi. Bagus. Maksudnya anda telah memberi beberapa kaedah untuk mengatasi halangan tersebut. Dah kenal pasti dan kita mengatasi. Tetapi malangnya ramai daripada kita kerana kita berkomunikasi tanpa berfikir, berkomunikasi tanpa sedar. Bila ada halangan macam ni, kita masih lagi bercakap-cakap seperti tiada halangan. Oi Emma, aku kat sini lah. Apa kau buat tu? Aku tengah buat kerja lah ni. Kenapa kau ni? Lama benar ni tak datang ni. Kan? Jadi maksudnya menjerit-jerit macam tu kan? Oh, ni masuk gambar tu lah, gambaran tu. Jadi kalau yang pandai berkomunikasi dia sedar, ada tembok ni. Jadi dia boleh berdiri, dia boleh berjalan. Emma berjalan pergi ke tempat Kak Ros, ataupun Kak Ros boleh berjalan pergi ke tempat duduk sebelah-sebelah. Ataupun boleh pecahkan tembok tu, ataupun boleh buat lubang, buat tingkap kat tembok tu, Boleh lalu ikut tepi, boleh panjat tembok, boleh ikut bawah, boleh gunakan handphone, ataupun boleh mengajak, Kak Ros, tempat ni susahlah nak bercakap, ada depan kita ni tembok besar lah. Jom kita pergi ke Seremban. Nah, jom kita pergi ke Mi Tarik Warisan. Pergilah ke Mi Tarik Warisan. Tahu Mi Tarik Warisan? Ha? Tahu? Kak Sabit kan ada Mi Tarik Warisan kan? Oh, Putrajaya pun ada. Kak Sabit pun ada kan Mi Tarik Warisan? Kan? Aku cakap betul lah. Siapa tadi tu yang... Ni. Apa nama dia ni? Muhammad ni kan? Kalau dia pakai kopiah kan? Memang macam orang yang tarik mi dekat restoran Mi Tarik Warisan tu. Betul tak Kak Ros? Betul kan lah kalau pakai kopiah dia kan lah. Macam orang tarik mi dekat Mi Tarik Warisan tu kan lah. Okey. Jadi mengatasi halangan lah. Jadi kena kenal pasti dan mengatasi halangan. Jadi kita orang yang bijak berkomunikasi dia akan kenal pasti halangan, ya. Jadi ada 4 kategori halangan utama apabila kita berkomunikasi. Jadi yang pertama tu ada halangan fizikal. Contohnya ada tembok lah, ada dinding lah. Jadi janganlah pula buka tingkap daripada tingkat 1, tingkat 2. Kawan kita dekat kapak tu kan kita jerit-jerit. Woi. Kau nak pergi mana tu? Nak pergi Putrajaya ke? Sama ada kita telefon, kita turun atau kita suruh dia naik atas kan. Ya, janganlah menjerit-jerit. Kan? Itu satu. Lepas tu kalau kita bercakap, kan kita ada tempat duduk kita cubicle kan. Bangunlah, pergilah ke orang tu kan. Ataupun kita telefon, ni menjerit-jerit. Woi. Kak Ros ada tak? Kak Ros. Kan? Ingat pasar ke apa kan. Ya. Lepas tu selalu juga berlaku dekat kilang. Dekat kilang, bising. Dalam kilang lah dekat line, bising kan. Jadi katakan orang tu tengah operate mesin potong besi ke apa ke, hydraulic press ke, pam. Masa tu kita nak cakap kan. Takkan masa tu kita menjerit-jerit juga kan. Jadi apa kita buat? Kita tepuk dahi pula. Tepuk bahu dia, kita panggil lah dia. Kan? Pergi keluar ke apa nak cakap. Kalau dia kata, maksudnya dia tak boleh tinggalkan mesin dia kan. Tak tinggalkan mesin dia. Jadi apa kita buat? Kita WhatsApp dia ke, kita lukis ke, kita tulis kat kertas ke apa ke nak bagi dia lah. So dia baca. Pasal nak cakap tak boleh susah cakap. Itu fizikal. Kan jarak jauh. Eh? Jadi jarak jauh susah nak cakap ya. Jadi baik kita berjumpa contohnya ya. Okey, itu ada berkaitan dengan fizikal. Ya. Itu sebab kadang tu kalau kita meeting virtual ni tak berkesan, nanti tunggulah kena juga berjumpa secara face to face dalam mesyuarat kan, nak cerita pasal isu dan sebagainya. Yang kedua adalah emosi. Kalau kita dalam keadaan emosi, tolonglah jangan kita bercakap. Ya, contohnya kalau Takemichi dalam keadaan marah. Sebabnya sebelum klien ataupun end user datang, Takemichi telah dimarahi oleh bos. Kau ni apalah Takemichi? Berapa kali dah kau cakap kau ni bodoh bangang kan? Oh, lepas tu apa salah bos aku panggil aku bodoh dengan bangang ni? Teruk betul lah bos aku. Marah aku, geramnya aku. Dia tu tak sedar diri. Lepas tu hello Tuan Takemichi. Saya Captain Jack Sparrow daripada Jabatan Immigration ni nak minta reset password. Reset password. Hari-hari minta reset password. Kenapa marah pegawai tu? Kan? Sebab kita baru kena marah. Kita lah kena marah kan? Jadi dalam keadaan kita marah, jangan kita bercakap dengan end user. Ya, jadi kalau kita dalam keadaan dia marah, kita sedar. Oh, aku tengah marah ni. Hello, boleh tak minta bantuan nak reset password? Kak Ros. Boleh tolong tak? Boleh tu saya tak handle klien kita ni, dia minta reset password. Saya dalam keadaan terganggu lah. Saya tengah marah ni. Ni Kak Ros pergilah. Faham tak? Tapi kita suruh sesiapa lah. gaban ke siapa ke kan, suruhlah kan. Tapi janganlah diri kita yang melayan, sebab kita dalam keadaan yang marah. Jadi kalau kita dalam keadaan yang marah, orang marah kita, kita marah, kita akan marah orang. Kalau kita tak jumpa orang, kita jumpa kucing, kita akan sepak kucing. Ha, serius kan? Kalau kita dalam keadaan marah kan, bos marah kita, kita marah. Ha, siapa-siapa jumpa kita sepaklah. Atau kita marahlah orang tu kan. Kalau kucing, kita sepak kucing. Kalau Pak Abu daripada Jabatan Migration, kita pun marah dia kan. Okey? Jadi keadaan emosi, jangan. Don't. Okey? Don't speak to your end user when you are angry. Dengan happy pun sama juga. Contohnya Takamichi. Ha, saya dah dapat berita daripada HR. Mereka setujulah nak naikkan pangkat you kepada pangkat senior client engineer. Wow, happy. Inilah aku tunggu. Dah lama aku tunggu. Hello, boleh tak tolong saya reset password? Reset password. Kau mengejek aku eh? Sebab kalau klien komplain, minta tolong, kita gelak, apa dia rasa? Dia rasa kita ketawakan dia, kita sinis, kita pelekehkan dia. Betul tak? Betul. Ha, jadi kalau kita gelak-gelak macam gila, yang itu pun kena happy, yang itu pun tolong pas. Kak Ros, kau tolong. Kau tolong. Ha, ini Pak Abu depan ni, dia minta reset password. Ha, aku tak boleh lah, aku tengah happy ni. Ha, dia kena happy pun tak boleh pagi kan. Dari Kak Ros. Happy punya, marah punya, sedih punya, melainkan kalau emosi kita terkawal, barulah kita melayan ya. Lepas tu nombor 2 dan 3, bahasa. Bahasa. Jadi kita perlu menggunakan bahasa yang sesuai untuk kita menyampaikan matlamat kita. Bahasa yang sesuai. Tak guna kita menggunakan bahasa Inggeris, laras akademik tinggi, ataupun kita menggunakan bahasa Melayu, laras kesusteraan Ahmad Said. Kalau kita menggunakan laras bahasa yang tinggi ni, orang tak faham pun tak guna juga. Ya. Apa masalah dengan program vaksin negara kita ni? Apa? Orang kampung banyak tak nak vaksin lah, tak nak mendaftar lah, lari lah. Kenapa? Apa masalah diorang ni? Entah, nakut. Kurang ilmu. Kurang ilmu tidak. Komunikasi juga. Sebabnya kan pegawai Kementerian Kesihatan, pegawai Kementerian Penerangan apabila dihantar ke kampung-kampung nak bagi tahu tentang program vaksin ni apa semua kan. Masalahnya diorang tu bila masuk ke kampung curuk-curuk mana-mana tu, mereka masih lagi guna bahasa Putrajaya. Masuk kampung, masuk ke kampung Perak cakap bahasa Putrajaya, masuk ke kampung dekat Kelantan cakap bahasa Putrajaya, masuk ke kampung dekat Lengging cakap bahasa Putrajaya. Jadi maksudnya tak kenalah kan dengan orang dia kan. Orang dia cakap bahasa dia lah. Dia cakap dengan bahasa dia lah, bahasa Kelantan ke, bahasa Perak ke, bahasa Negeri ke kan. Dia cakap bahasa dia lah, dia orang faham kan. Lepas tu, satu bahasa. Ha, guna bahasa laras tinggi kan. Lepas tu yang nombor 2, pakai pun masuk kampung, pergi rumah orang asli apa tu, pakai tie dengan jaket. Aduh. Pakai tie dengan jaket. Orang tu nak percaya orang tu pun pakai keblekat je. Baju pun tak. Singlet pun tak. Betul tak? Kita pakai tie dengan jaket cakap, "Oh, pak cik kena dah, kena vaksin tau. Mesti vaksin." Kan? Ha, dari mana nak masuk kan? Ha, pakcik kena vaksin kerana ini adalah, oh ni betul-betul dah bahasa Putrajaya dah ni. Ha, kan? Ha, jadi tak boleh. Ya, jadi bahasa pun satu kekangan juga kan. Contohnya dalam tim ni tak ada yang komplain pasal masalah berhubung dengan programmer di Mumbai. Tapi dalam kumpulan-kumpulan yang sebelum ni ada juga yang komplain. Susahlah nak cakap dengan programmer kita kat Mumbai, nak bagi arahan kepada programmer kita kat Mumbai. Sebab bahasa Inggeris, betul bahasa Inggeris, tapi bahasa Inggeris diorang dengan bahasa Inggeris kita tak samalah. Ha, okay. Jadi apa caranya? Caranya pertama, kita kenalah cari orang yang nak terjemahkan untuk kita guna bahasa dia. Kalau ada lah. Itu sebab saya kata lain kali SLA bila sign agreement baru dengan diorang ni, cakap mesti hantar wakil diorang ke sini, side office. Supaya Bila nak suruh buat apa-apa programming, kita just explain kepada dia punya wakil kat sini. Wakil dia yang cerita kat kawan dia programmer dekat Mumbai. Ya. Bukannya kita direct kepada Mumbai, sebab dah memang ternyata masalah bahasa. Ya, kekangan bahasa ya. Jadi cari orang nak mengalir bahasa ke, nak bantu kita translate ke dan sebagainya. Kalau tak boleh juga, tak ada orang yang nak bantu kita, maka kita kena ingat ya. Kita juga boleh menggunakan gambar-gambar raja-raja untuk kita explain. Gambar-gambar raja-raja untuk kita explain. Tak semestinya kita gunakan perkataan saja. Itu kadang-kadang kita screenshot je. Screenshot kita tandakan bulat-bulat mana, dengan arrow apa semua kan. Ya, nak tunjukkan butang tu yang kita nak ke, kita tak nak ke. Kalau tak nak, kita ambil screenshot, kita pangkar. Nak buang macam tu kan. Contohnya lah kan. Dia faham lah macam tu. Kan? Kalau pangkar tu orang faham lah. Universal kan. Kalau butang tu tak ada kat situ, kita ambil screenshot. Kita lukis pula gambar butang kat situ kan. Kan? Yang kita dia faham. Oh, nak butang tu kat situ. Macam tu lah maksud dia. Jadi kita boleh menggunakan gambar-gambar juga untuk kita menyampaikan maklumat kita. Tak mesti gunakan perkataan. Kalau perkataan dah berbuih mulut, kita tunjuk gambar-gambar. Okey? Ada tak gambar sini? Gaban? Yep. Oh, Gaban? Okey, yeah. Gaban. Saya nak awak ulang balik arah. Saya pula nak bagi arahan kepada awak. Saya nak kata, Gaban, saya nak awak kemaskan store B petang ini. Awak buat-buat bangang. Awak ulang-ulang store D. Okey? Saya bos kan tau, tukar. Saya pula bos. Asyik awak je bos role play, saya pula jadi bos. Okey. Gaban, masuk. Ya, Captain. Gaban, saya nak awak kemaskan store B petang ni. Ulang. Store B kat mana tu, Captain? Bukan, saya nak awak kemaskan store B petang ni. Boleh kata. Boleh. Ulang apa arahan saya? Awak kata D. Nak kemas store D kan, Captain? Bukan D, saya kata store B. Ulang lagi. Ulang. Store D. Bukan D, kan? Store B. Dodol di. Ya Allah Muhammad Rasulullah. Kau ni pergi sekolah kat mana? Ni. Store ni. B. Saya nampak B lah. Lantarlah kau panggil ni apa. Okey, kau pergi bawa kertas ni. Nah, aku bagi kertas ni. Kau tengok dekat atas pintu tu dia ada lekat ni. Nah, ni yang macam ni. Cari pintu yang macam ni. Kau kemaskan yang itu. Okey. Baik, Kapten. Baik. Boleh, Kapten. Kan? Lepas tu dia hantar balik. Kapten. Mana satu store tu? Tak ada lekat dekat pintu pun. Ya Allah, ramai sini aku pergi. Kita pergi sana, kita lekat dekat dinding. Ni, lekat kat dia. Okey, yang ini yang saya lekat kat dinding. Lepas tu datang Kak Rul, dia pergi pindahkan pula sign ni dekat dinding lain, dekat pintu lain pula. Jadi baca Alibaba. Kan? Kita Alibaba kan? Jadi sebenarnya macam-macam cara lah kan. Kita boleh tunjuk, jom ikut saya tunjuk yang mana kita tanda X. Boleh juga pintu dia dan sebagainya kan. Ya, jadi maksudnya tak faham cakap bahasa ataupun tak dengar ke, pekak ke, apa ke, kita tunjuk saya visual pula kan. Kita boleh bawa dia ke sana pun boleh juga kan. Asalkan benda tu jangan berulang. Jangan berulang dan jangan berlaku pembaziran wang. Okey? Jadi kita tunjuklah. Itu pun kita boleh guna juga cara tu. Jadi apa saja. Di Malaysia hari ini, banyak jenama Jepun. Kereta Jepun. Mazda, Toyota, Honda, Nissan. Apa lagi kereta Jepun lah. Okey? Jadi kereta-kereta ni dipasang di dalam kilang di Malaysia oleh budak-budak kita. Macam mana orang Jepun ajar budak-budak kita pasang kereta? Dah pasti budak kita tak cakap bahasa Jepun. Orang Jepun tu cakap bahasa Melayu. Gambar. Gambar. Okey lagi? Translator. Translator. Mana lagi? Apa video Ya, video. Video. Tapi aku rasa dia ada satu cara lagi. Apa tu berkesan. Dia hantar orang? Contohnya kalau aku lah jadi engineer baru turun daripada Tokyo datang ke KLIA pergi kilang, aku turun. Lepas tu aku nak mengajar kan. You. What's your name? Gaban. Gaban. Come here. Come. Yes, Captain. Lepas tu datang kat kereta tu dia kata, "Open. Open Gaban. Open." Gaban, open. Ya, sangat. Buka lah. Cakap open lah. Open. Buka. Open. Ya, open. Take up. Open now. Okay. Azan, spanner. Hold spanner. Number 13. Gaban, hold spanner number 13. Okay. Turn. Turn right. No, stupid. Wrong way. Jadi maksudnya dia akan cakap, dia akan buat sampai betul kan? Sampai betul. Tapi kalau dia pun bahasa dia macam itulah. Ai dia panggil. Ayalah macam tu jelah kan. Tak dia bahasa Inggeris. Betul lah kan. Dia katakan. Boleh pula dia ngajar, pandai pula kan. Jadi boleh mengajar tanpa bahasa boleh mengajar. Memang boleh. Ya, jadi ni nak menunjukkan bahawa bila kita nak mengajar, kita kena gunakan segala apa yang ada pada diri kita, bahan-bahan kita, sumber-sumber kita nak mengajar ni. Ya. Jadi kalau cakap telefon tak faham juga. Okey macam nilah Pak Abu. Pak Abu tingkat berapa? Saya pergi. Kan? Pak Abu tingkat berapa? Saya pergi. Saya pergi ke tempat Pak Abu. Okey, saya pergi. Tak tunjuk. Okey Pak Abu. Okey on sekarang. Yang ini Pak Abu. Skrin ini. Buta ni. Cuba Pak Abu tekan. Kan? Ataupun kalau kita mengajar kelas, jangan cakap aja. Tunjuklah screenshot. Lagi bagus, nak lagi berkesan, mungkin buat live. Guna production system kan? Live kan? Tunjuk dia live. Okey. Tapi nak live tu kena tunjuk, kena try dululah. Janganlah masa on tu nak live. Alamak kat sini tak ada connection lah. Alamak sini tak ada wifi lah. Alamak laptop ni belum install lagi lah dengan MyAIMS. Ya Allah nak install 24 jam pula tu. Lagi apa lagi? Ya Allah masa ni aku nak mengajar. Masa ni lah budak-budak ni nak maintenance pula. Kan? Jadi sebelum kita nak mengajar guna production system. Jadi kita kena bagi tahu maintenance budak-budak tu. Okey, aku nak mengajar pukul 3 sampai pukul 5. Tolong jangan downtime. Tolong jangan nak maintenance time ni ya, pukul 3 sampai pukul 5. Lepas tu boleh. Kan bagi tahulah. Dan dia pun fahamlah bila kita nak guna sistem nak mengajar, dia tak adalah. Dia schedule lah tempat lain, masa lain pula kan. Redaktor nanti bertembung. Sebab tak tahu kita nak mengajar, kita tak tahu dia nak maintenance, communication lah tu. Lepas tu apa yang berlaku? Masa dia orang maintenance, masa tu lah kita nak mengajar, nak guna sistem kan. Tak boleh tunjuk. Ya. Okey, itu kekangan bahasa. Dan yang terakhir sekali adalah kekangan tentang ilmu. Jadi kita kena tahu kita mengajar, kita bercakap, kita ni menyampaikan taklimat pembentangan kepada siapa. Kita bercakap dengan siapa. Kan? Kalau Pak Abu ni pegawai darat pencen dekat kaunter immigration dekat KLIA, maksudnya tak bolehlah tunjuk teknikal sangat kan, tetapi kalau dia ni adalah pegawai immigration jabatan IT, dia kita boleh lebih teknikal ya, lebih teknikal kan. Jadi kita tahu level teknikal kita tu kita sesuaikan dengan ilmu para peserta kita. Ya, dengan ilmu para peserta kita. Sama juga dengan siapa yang menjaga perbadanan Pulau Pinang? Kak Ros ke? KSP. Ah, Diana. Oh, feelings nak bagi. Ah, Diana Tak, Kak Ros. Saya. Kak Ros kan? Okey, Kak Ros kan? Jadi kita tahulah kita bercakap dengan asuh ke apik ke. Jangan teknikal sangat. Asuh dengan apik kan. Pernah cakap dengan asuh tu 3 kali saya berdiri dah. Oh, sampai berdiri. Tu bagus tu. Kesungguhan tu. Nak cakap, nak faham. Sampai berdiri nak cakap. Kan? Okey, boleh. Itu menunjukkan kesungguhan lah kan. Dan kan? Asuh. Asuh kan. Tapi patutnya dalam jabatan customer service tu kalau kita dah mula dah kita buat support untuk end user customer consumer di Pulau Pinang, patutnya adalah 1-2 staff Cina asuh ngapik juga, ataupun kita ambil lah 1-2 yang boleh berbahasa Hokkien. Bukan Mandarin Hokkien Pulau Pinang kita boleh, yang boleh berbahasa orang Melayu lah, yang boleh berbahasa Hokkien tak ada, kita ambil orang Cina. Jadi masalah ni barulah kita tak ada kekangan bahasa. Ini macam ayam itik, dia cakap Hokkien, kita cakap bahasa Melayu kan, betul kata useless kata kan, tak guna kan. Jadi itu masalah bahasa dan juga masalah ilmu mereka tak sama. Pasal diorang tu tekan-tekan dia pun susah. Kan? Tekan-tekan dia pun susah nak faham kan? Ya. Marah tu dia akan sumpah kita tu. Tu yang. Dia akan sumpah kita kan. Pasal dia kata kita menipu duit dia lah. Betul. Kita menipu duit dia, ataupun dia ingat benda tu dah masuk parking. Tapi bila enforcement bandaraya datang, bagi sampai RM80 tak ada parking tak? So dia marah lah kan. Dia tak lengkap step yang bayar to pay tu kan. Dia tak lengkap yang apa tu, the next step, yang last step to pay. Dia cuma tengok kereta tu, kereta kat kawasan tu, okey dah. Tak, dia kena tekan yang pay tu kan. Ataupun dia pay tapi sebenarnya fail sebab tak ada duit dalam dia punya wallet dia. Kan? Dia ingat ada duit dalam wallet dia. Kan? Padahal tak ada duit. Macam itulah benda-benda macam tu. Jadi kita kena bersabarlah. Kita kena bersabar dan kita gunakan bahasa yang sesuai supaya dia faham. Apik asuh janganlah pakai bahasa yang terlalu tinggi. Sebenarnya uncle kena top up wallet uncle tau. Top up wallet, what top up wallet? Wallet apa ni? Kan? Kan dia tak faham apa wallet apa. Wallet dia tahulah wallet dia kat poket dia kan. Ini langsung top up wallet dia dululah apalah, kena ada minimum RM10 lah. Apa benda ni dia tak faham lah. Kan? Kita kena explain kat dia lah. Jadi benda yang dia faham ya. Mungkin dia tak faham wallet, kita guna account. Ni ada account ni, kena masukkan duit dalam account, ada RM10 baru kita boleh bayar parking. Kalau tak ada RM10 macam mana mau bayar parking? Kan? Kita kena explain macam tu ya. Okey, jadi itu halangan kita apabila kita berkomunikasi. Jadi kita yang pandai berkomunikasi, kita menyedari apakah halangan di hadapan kita dan kemudiannya kita mengambil langkah untuk mengatasi halangan tersebut. Itu barulah kita pandai berkomunikasi. Kalau tak pandai, dia tak kenal pasti pun. Tahu susahlah nak cakap. Susah cakap tak apa, bising ke? Bahasa ke? Emosi ke? Apa sebenarnya kan? Susah. Tapi terus cakap, susahlah nak cakap kan? Kalau kita kena pasti, kita tahu cara untuk mengatasi masalah tersebut ya. Okey. Terusnya, kita masuk dalam bab pendengaran aktif. Jadi kita tadi dah habis bercakap-cakap. Kita bercakap-cakap, jadi yang pentingnya kita kena minta ulang balik. Walau bagaimanapun, kita menggunakan teknik ulang balik apa arahan saya, ulang balik apa saya kata tadi, ulang balik. Ya. Ada kesesuaian juga. Kalau kita cakap dengan staff kita, boleh kita suruh dia ulang balik. Kalau dengan klien, dengan asuh, dengan apik, ulang balik saya cakap tadi. Itu tak boleh. Okey, itu tak boleh cikgu Suafiq ulang balik pula. Kita ulang balik banyak kali. Kita yang ulang balik banyak kali. First step, second step, third step. Saya ulang balik. First step, second step, third step. Asal ikut ya. First step, second step, third step. Ada buat tak? First step, second step, third step. Sekarang asal dekat step mana ni? 2 ke 3 ni? Kan? Kita ulang-ulang-ulang. Benda tu kita ringkaskan. Okey? Kita tak suruh dia ulang. Kita yang ulang. Ya? Jangan cakap sekali saja ya. Lepas tu juga bila kita dengan bos kita. Bos, ulang balik bos. Bos, ulang balik bos. Sekali lagi lah bos. Saya tak faham lah tadi. Ulang balik bos. Kau ni pekak ke apa? Banyak kali betul aku nak ulang untuk kau. Banyak cantik. Ya kan? Jadi bos pun angin juga kalau kita suruh ulang banyak kali kan. Yang itu tukar. Bos, saya ulang balik. Betul ke tak? 1, 2, 3. Saya ulang balik bos. Betul ke tak? Bos katalah kalau betul. Kan? Maksudnya kita yang ulang balik. Kita tak suruh bos kita ulang balik. Kita terima dan kita ulang balik arahan untuk bos bagi pengesan kepada kita. Okey? Okey, jadi kita dah... satu lagi, bila kita bercakap dengan kawan-kawan, kalau bercerita dan sebagainya, tak payahlah suruh ulang balik. Benda tu kalau remeh tak payahlah. Okey? Katakan saya dengan Priscilla. Okey? Priscilla kat hari ni dia cerita kat saya. Captain, saya nak ceritalah dengan Captain. Semalam lah saya ada tengok satu siri drama lah dekat TV, dekat Netflix. Oh, seronok lah drama tu. Nama drama tu adalah, apa nama drama tadi tu Diana? Taxi Driver. Nama drama tu Taxi Driver lah. Betul saya dengar? Diana, ulang balik. Apa nama drama kau tengok tu? Taxi Driver lah. Oh, Taxi Driver. Okey, cerita lagi. Kan? Lepas tu cerita ni tentang ni lah. Dia nak membalas dendam lah. Dia dendam kesumat tu. Dia nak balas dendam dia. Dia nak ulang balik. Apa motif dia? Kapten dah cakap tadi lah. Dia balas dendam. Balas dendam. Oh, balas dendam. Okey, ulang. Betul. Ulang balik lagi. Ulang lagi. Jadi kalau kau bercerita, janganlah kita suruh dia ulang. Bosan dia. Kan? Jadi orang yang bercakap, yang bercerita tak payah. Tapi kalau kita bagi arahan, kita suruh ulang. Arahan yang penting. Kalau 1 je arahan tak payahlah. Tapi kalau 3, 4, kita suruh dia ulang balik. Pasti dia tak faham. Ataupun dia tak ingat. Ya? Okay? Jadi untuk melengkapkan kemahiran kita bercakap, kita pula kena belajar kemahiran untuk mendengar. Dah cakap, kita nak dengar pula. Okay? Baru lengkap. Batman. Okay. Jadi kita pendengaran secara aktif ni kita gunakan untuk kita memahami apa yang disampaikan sepenuhnya dengan berkesan. Ya, kita dah faham. Kita gunalah pendengaran aktif. Jadi apa cara pendengaran aktifnya? Yang pertama, kita bagi tumpuan pandang. Lepas tu sambil kita beri tumpuan, kita angguk-angguk. Lepas tu kita buat bunyi-bunyi. Aha, oh gitu. Oh, oh. Okey. Lepas tu, oh, aha. Okey, lepas tu. Maksudnya, awak tengok cerita Taxi Driver? Maksudnya. Kan? Ya. Jadi ini semua membantu kita memahami apa yang disampaikan. Banyak orang dengar, tapi dengar tak berkesan. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. In the right ear, keluar telinga ni. Dalam tak melekat pun, tak proses pun. Sebab kenapa? Dia tak bagi tumpuan. Jadi kalau kita nak faham apa orang sedang cakap, kita kena bagi tumpuan. Kita nak faham apa komplain, aduan end user, kita kena dengar, bagi tumpuan. Kita nak faham apa bos kita cakap, kita kena bagi tumpuan. Nak faham apa bini kita cakap, kita kena bagi tumpuan. Dah faham apa anak kita cakap pun kita kena bagi tumpuan. Kena bagi tumpuan. Kalau kita faham. Tapi kalau kita tak bagi tumpuan dan sebagainya, susah kita nak faham. Okey? Lepas tu yang kedua, kita pun nak stay fokus. Ya, tak boleh kita duduk diam, dengar. Jadi kita pun bosan. Mula bosan, mula kita fikir benda-benda lain. Jadi, kita pun kena melibatkan diri dalam perbualan itu. Jadi bila kita mendengar, macam mana kita nak melibatkan diri dalam perbualan? Angguk-angguk lah. Angguk-angguk. Sedarkah anda sejak saya mula mengajar pada jam 9 pagi tadi, sedarkah anda bahawa sambil saya mengajar, saya banyak mengangguk? Sedar kan? Sedar. Ha. Jadi dengar apa saya ngangguk, cakap apa saya ngangguk sebenarnya. Bila cakap apa saya ngangguk saya ngangguk juga. Kerana apa? Bila saya bercakap, saya mengangguk, awak pandang saya, tanpa anda menyedari anda pun turut mengangguk. Betul ke tidak? Yep. Ha, kan? Tanpa anda sedar anda pun sedang mengangguk juga. Kenapa saya mengangguk sambil mengajar? Supaya anda turut mengangguk. Kenapa saya nak awak mengangguk bila mendengar saya mengajar? Saya cuba untuk meyakinkan anda. Saya cuba untuk memukau anda. Oh, ini yang maksudkan memukau audience tu, memukau hadirin. Saya cuba nak pukau Emma. Saya cuba nak pukau Kak Ros. Saya cuba nak pukau Vegeta dan juga Takemichi dan juga Gaban. Saya cuba nak memukau Princess Diana. Okay, Lady Diana. Jadi maksudnya saya cuba memukau. Tapi kalau saya pula mendengar, bila saya pandang, saya pun ngangguk-ngangguk, tak bosan saya. Tapi kalau macam ni, maulah tertidur saya. Kan? Ngangguk. Lepas tu bila saya mendengar, saya pun ada buat bunyi-bunyi. Oh, iya, aha. Lepas tu, melibatkan diri dalam perbualan. Oh, iya. Okey. Jadi barulah seronok kita dengar. Kita pada bunyi-bunyi. Oh gitu. Ya Emma, betul ke? Kesiannya Emma. Seronoknya Emma. Oh. Kan tu bunyi-bunyian. Lepas tu pengesahanlah. Maksud Emma, maksud Kak Ros, maksud Vegeta, ada 4 lagi Dragon Ball lah. Kan? Pengesahanlah maksudnya. Maksudnya ya. Okey. Jadi satu faedah bagi diri kita yang mendengar. Kita mudah faham. Satu lagi bila kita menggunakan tumpuan, angguk, bunyian dan juga pengesahan, orang yang sedang bercerita dan menyampaikan kepada kita, dia pun suka kita. Kenapa suka? Sebab kita bagi tumpuan. Kenapa suka? Kita angguk-angguk, kenapa dia suka? Oh, ada keterlibatan. Kan? Jadi dia suka cerita kita sebab kita follow. Berbeza dengan kalau kita tak ada reaksi apa-apa. Okey. Vegeta, Takemichi dan juga Gaban. Kenapa bini-bini kita berletih? Kenapa isteri-isteri kita berletih? Nagging orang panggil. Kenapa Gaban? Memang jumlah kejadian dia. Apa dia? Mengulang kejadian. Mengulang kejadian? Rumlah. Rumlah kejadian wanita begitu. Oh, rumlah kejadian. Okey. Kejap. Apa dimaksudkan dengan berletih ni? Apa sebenarnya berletih? Cakap. Memberitahu. Bebel. Benda yang berulang-ulang. Membebel. Benda yang berulang-ulang. Arahan yang diberi berulang-ulang kali. Itu sebenarnya letiran. Betul. Dia letih dan membebel. Ulang-ulang benda yang sama. Contohnya, bang, pergilah buang sampah. Bang, tolonglah buang sampah. Bang, pergilah buang sampah. Bang, bila lagi nak buang sampah? Bang, ni sampai bila buang sampah? Abang ni selalu bila saya cakap, abang tak bagi tumpuan. Abang tengah ingat tentang ex-girlfriend abang. Itulah ya. Selalu sampai terbawa ke sana. Entah kenapa lah perempuan ni kan. Terus dapat tuduhan kan. Selalu tuduh kita ni. Fikir ex-girlfriend lah, tak bagi tumpuan lah. Khayal lah, apalah. Selalulah macam tu. Okay. Tapi sebenarnya kenapa mereka membebel? Kenapa mereka membebel macam ni? Sebabnya kita pun ada masalah ni. Kapan? Bila dia, bang, tolonglah buang sampah. Bang, buanglah sampah. Bang, abang dengar tak saya cakap ni? Abang itulah. Abang tengah belik Facebook apa tu? Abang tengah tengok Facebook girlfriend dia? Tak ada lah. Kan? Kenapa sampai macam tu kan? Sebab kita tak bagi tumpuan kepada dia, kan? Betul. Jadi, betul kan? Jadi bila isteri kita bebe, letih. Dengar ya? Ya bang, ya bang pula. Ya sayang. Okey sayang. Okey abang buat ya. Abang buat sampah ya. Jadi kita pandang, kita ngangguk-ngangguk. Oh okey. Okey. Lepas tu dia diamlah sampai kompat. Lepas tu kompak belum buat. Bang, abang cakap labuan ni dah kompak dah. Oh ya, okey nak pergi dia ni. Kan? Tapi tak adalah berterusan. Benda sama bualan apa. Ai. Kan? Jadi bagi tumpuan lah. Ini masa dia orang bagi cakap kita tengok handphone lah, tengok TV lah, baca surat khabar lah. Kan? Jadi mereka tak yakin kita beri tumpuan, tak yakin kita terima arahan. Jadi bila tak yakin, ulang lagi lah. Ya, kau ulang sampai dia yakin kita menerima arahan dan memahami arahan dia. Okey? Jadi, Gaban, Takemichi, Jeta. Ya. Okey, padang. Okey? Padang. Itu cara dia. Okey? Tak semestilah. Bini kita ke rumah, bos kita ke, klien kita ke, apa ke kan? Ya? Dan kalau kita menggunakan teknik pendengaran aktif ni, satu, bini kita pun suka kita. Nombor dua, bos kita pun akan suka kita. Kenapa? Kenapa bos kita akan suka? Sebab dalam 20 orang dalam syarat tu semuanya ke belakang, tak nak bagi tumpuan, tidur lah, apalah, main phone lah, apalah, dan sebagainya. Tapi kita seorang aja yang, ya bos, betul bos. Okey bos. Ini orang kata poyo tu. Yang pagi tadi saya kata tadi tu. Lebih-lebih lah awak ni. Kan? Tapi bos suka. Kenapa bos suka? Awak seorang bagi tumpuan. Ya? Awak seorang bagi tumpuan. Sebenarnya ramai dah membina kerjaya yang cemerlang hanya melalui yes bos. Betul bos. Setuju bos. Itu aja. Bukan bagi idea apa-apa pun. Bermaksud dia jadi pendengar yang setia lah. Betul tak? Buat kerja pun tak ada. Tapi ya bos, betul bos. Setuju bos. Itu kita benci benar dengan orang ni. Kita benci benar dengan orang ni sebab tak buat kerja. Tapi dapat naik pangkat lah apa. Tak apa-apa dalam syarat. Oh ya bos, ya bos. Okey bos. Dia je okey. Kan? Tapi bos suka. Itu berkomunikasi lah. Kawan kita tu bukan je poyo. Bukan je kaki kipas. Dia adalah orang yang berkomunikasi dengan lebih baik. Dia pandai berkomunikasi. Kita ni bangang, tak pandai berkomunikasi. Itu je. Kan? Kita tak pandai berkomunikasi. Jadi tukarlah Gaban daripada tak pandai berkomunikasi kepada lebih pandai berkomunikasi. Okey Gaban? Baik. Boleh? Okey. Take note ya. Okey. Klien kita, end user pun suka kita. Saya tak tahulah kalau Kak Ros tak adalah, Kak Ros telefon kan. Tapi kalau kat side office tu mungkin ada end user yang cari kita. Datang ke pejabat cari kita bila ada masalah kan. Ya. Jadi kalau misalnya Emma pandai berkomunikasi menggunakan pendengar aktif. Jadi bila dia masuk tu dia nak komplain, nak buat aduan tu dia akan cari. Ada tak Emma? Emma ada tak hari ni? Oh Emma tak ada Mana dia? Oh dia cuti 2 minggu. Okey tak apalah. 2 minggu lagi saya datang. Sanggup tunggu 2 minggu sampai Emma balik cuti. Sebab dia nak komplain pada Emma saja. Dia tak nak komplain pada orang lain. Kenapa? Susah betul lah komplain dengan orang lain. Orang lain tak faham. Bukannya Emma tu lagi faham pun. Emma tu, oh gitu. Oh kat situ ya. Lepas tu, kan? Emma tu, dia is a better listener. Is a good listener. Yang orang lain ni, poor listener. Habis tu, dah. Itu je. Lepas tu dia kata, aku benci betul pergi ke set office orang ni. Susah betul nak komplain. Kan? Dia kata, susah betul nak komplain. Aku susah, tak suka betul lah call center orang tu. Susah betul lah nak komplain. Kan? Sebab kita cakap, okey apa aduannya? Susah tau. Nak. Kalau kita kata apa aduannya, susah dia nak mengadu. Tapi kalau kita, oh okey, lepas tu apa berlaku? Oh, lepas tu tuan buat apa? Oh, ada nampak tak lampu tu berkelip tak? Oh, warna hijau ke merah? Oh. Macam tu lagi mudah dia nak mengadu, nak komplain walaupun dengan telefon kan. Sebab kita buat bunyi-bunyi macam tu. Okey? Siapa sini pernah terlibat dalam kemalangan jalan raya? Accident. Ada tak? Princess Diana pernah tak? Orang langgar ke? Princess Diana langgar orang ke? Pernah. Engkau lagi Takemichi. Okey. Okey Takemichi. Habis kau dah melanggar, kau pergi balai USJ 8. Langgar saya. Saya tak langgar orang. Tapi orang langgar saya lah. Tapi orang yang orang. Lepas tu pergi balai polis tak? Buat laporan? Pergi balai. Tapi yang buat yang kena tu orang yang bawa lah. Dia kena buat report. Saya tahu tepi je sebab saya kena, saya sebelah. Okey. Tapi katakanlah kita pergi ke balai. Pergi ke balai, dia kata, okey ini borang laporan. Nah, buat laporan. Lepas kita fikir, macam mana nak mula laporan ni? Apa nak masuk lah? Apa ni? Macam mana lah? Susah kan? Pasti ramai tak buat laporan. Tapi tak, dia akan tanya kita sajen dia akan tolong kita. Ya, naik kereta apa, dari pukul berapa, dari arah mana, nak pergi mana. Oh, kat kewajipannya. Kat mana, simpang mana? Simpang Taipan ke simpang Giant? Simpang Summit? Oh, simpang Taipan. Oh, depan kita ni lah. Ah, okey, lepas tu kereta yang langgar tu langgar belah mana. Jadi maksudnya dia membantu kita untuk membuat laporan. Sebab dia bertanya dan dia oh gitu. Kan? Cuba kau diam je. Cuba dia diam aje. Isi borang mesti 90% daripada orang yang nak melaporkan kemalangan tidak mengisi borang dan melaporkan kemalangan. Sebab dia kata susah betul lah nak melaporkan. Orang bukan tolong pun. Kan? Tapi diorang dah diajar. Jadi memang diorang akan membantu ya. Okey, jadi sekarang ni kita akan berlatih untuk berlatih active listening. Okey? Kita akan berlatih active listening. Okey, jadi nak berlatih active listening ni, saya akan stop share ni. Okey, contohnya saya nak berlatih active listening dengan Emma Watson. Emma Watson, okey? Jadi nak buat berlatih ni, kita kena pin, masing-masing kena pin. Kena pin. Jadi saya nak pin gambar saya ni. Okey, lepas tu saya pin pula Emma Watson, ada dua ni. Jadi akan keluar sebelah-sebelah. Contohnya saya nak tunjuk kat sini. Okey, saya akan print screen di sini. Kemudiannya saya pergi ke share screen. Sekejap Okey, saya nak ambil blank dulu. Jadi bila kita pin dua orang, lepas tu kita pilih speaker view, ya. Jadi kita akan nampak dua screen dekat bawah ni macam ni. Jadi nak dapat pin tu, pergi balik macam rename tu, ya. Letakkan pin tu pada saya. Lepas tu pilih yang tiga butang tu pada screen saya dan pilih pin. Add pin. ADD, add pin. Lepas tu pergi kepada Emma Watson dan juga add pin, tambah pin. Lepas tu kat ujung tu, ujung bucu belah kanan. Kenapa saya tak dapat pun add pin tu? Itulah, tak ada ke? Macam kalau saya pin captain, saya captain je lah. Pasal saya tak boleh add pin saya sendiri. Oh, tak boleh? Ada boleh. Macam mana? Dekat tepi ni, dekat mute ni, kita pergi gambar tu, kata tiga titik tu, right click situ atau tekannya tu akan dia tulis pin. Macam mana? Sekali, sorry. Dekat gambar kita tu, dekat atas tu, dia ada mute dengan button tiga titik tu. Dia tekan tu akan nampak pin. Betul, tapi aku tak boleh pin dua orang, faham tak? Maksudnya aku tak boleh pin. Kau boleh buat dua pin ke? Macam pin captain sebelah, aku sebelah. Jejak tengah try payah. Sebab aku tak boleh, aku kalau pin captain, captain je. Tak boleh pin diri sendiri. Pin. Oh, itu spotlight. Spotlight pin ke pin? Saya pilih pin. Tak ada perkataan spotlight. Oh, okey. Takut captain je yang boleh pin dua orang. Itulah. Okey versinya. Okey versinya. Okey, kau tak ada tak apa. Okey, kau tak apa. Jadi kita perhatikan skrin saya ya. Emma perhatikan skrin saya dan saya akan perhatikan skrin Emma bila kita buat role play ni. Bayangkan dalam dunia ni hanya kita berdua sahaja. Okey. Jadi saya akan mendengar. Jadi Emma, saya nak Emma cerita apa saja. Apa sajalah nak diceritakan, nak membawangkan, nak cerita pasal Olimpik ke, nak cerita pasal kerja ke, nak cerita pasal resepi memasak ke, nak apa sajalah, hobi ke, apa ke, cerita aja, saya akan mendengar. Okey. Okey, boleh mula. Okey, saya nak cerita satu movie lah yang saya tengok malam semalam. Ayla, The Daughter of War. Tak sure kalau Captain dah tengok belum, tapi Ayla, The Daughter of War, ala pasal peperangan antara Korea Selatan dan Korea Utara. Korea Selatan dibantu oleh Turki dan USA. Korea Utara dibantu oleh China. So Korea Selatan bila dia berperang, bila USA attack Korea Selatan, dia attack satu kampung. Satu kampung ni ada parents yang ada budak kecil. So bila budak kecil ni ditinggal oleh parents dia, which is parents dia matilah. So tentera Turki yang tengah ada dekat Korea Selatan terjumpa budak kecil budak kecil. Dia tak tahu pun nama budak tu apa. Tentera Turki yang jaga. Kejap. Emma sambil cerita dia ada pandang saya tak? Pandang? Pandang kan? Okey. Kita mulakan balik daripada awal. Versi kedua. Okey, maksudnya Captain nak fokus. Ulang balik. Okey. Ulang balik ke nak sambung ke cerita tadi? Ulang balik dari awal. Okey. Okey. So saya nak cerita pasal movie yang saya tengok malam tadi, cerita pasal Ayla, The Daughter of War. Ya, Ayla ni adalah seorang budak kecil dari Korea Selatan. Sebab cerita ni menggambarkan pada tahun 1950 macam tu. Ketika, maksudnya cerita di Korea 1950-an ya? So dia tentang peperangan antara Korea Selatan dan Korea Utara. Di sinilah waktunya Korea tu berpecah. Kita perang. Saya memang suka perang ni. Okey. Lepas tu bila Korea Selatan dibantu oleh USA dan juga Turki, Korea Utara dibantu oleh China. So waktu Turki ni datang ke Korea Selatan, waktu diorang ronda, diorang terjumpa satu budak kecil, budak Korea Selatan yang dah ditinggal oleh mak dan bapak lah, sebab mak dan bapak dia meninggal waktu perang. So bila diorang jumpa budak ni, diorang jaga budak ni, diorang bagi nama budak ni Ayla. So sampai satu masa budak ni attach dengan tentera Turki. Bila dia attach dengan tentera Turki ni, tapi mestilah siapa yang datang mesti kena patah balik rumah gitu tak. Setiap pertemuan ada perpisahan. Jadinya macam mana pun tentera Turki tu ambil sayang budak tu, jaga sampai budak Korea Selatan tu boleh pandai cakap Turki. Tapi sampai satu masa tentera Turki tu kena balik pada Turki lah. Tapi dia nak bawa balik budak Korea tu tak boleh bawa balik. Sebabnya tak dibenarkan lah, sebab itu bukan budak negara dia. Dia hanya datang membantu sahaja Korea. So dia tak boleh pun bawa balik budak tu. So bila tapi perjalanan tu sebenarnya dia terharu lah juga, sebab cara dia jaga budak tu, macam mana budak tu daripada takut sampai boleh panggil papa. Tentera Turki tu papa, sebab dah terlalu sayang. Okey, nanti ya. Okey, jadi kita ada dua versi, versi pertama dengan versi kedua, di mana Emma berceritakan tentang Ayla. Aila. Okey, cerita tentang Aila ya. Okey. Jadi antara dua versi manakah yang lebih mudah untuk Emma bercerita? Buf. Tak ada beza. Maksudnya daripada reaksi ke? Tidak, mana yang lagi mudah nak bercerita kepada saya? First. Yang pertama lagi mudah cerita kepada saya? Versi pertama? Sebab saya suka bila bercerita orang tak interrupt. so saya nak, sebab saya dah semangat pasal orang. Kalau macam okey je, tapi kalau orang saya dia macam kacau mood. Betul, dia jadi lost focus. Dia kita tengah kusyuk cakap. Ya betul. Habis tu awak suka saya bercerita, sampai bercerita tu awak suka saya pandai handphone lah, saya cakap dengan orang lah. Kalau suka, saya suka yang kedua. Tapi sebab soalan tadi pasal mana lagi senang bercerita. Kalau senang, saya suka lagi pertama sebab tak ada interruption. Tapi kalau saya suka yang kedua sebab kita at least macam ada response. Macam macam tu. Okay. Maksud saya yang mudah bercerita, maksudnya yang versi mana yang facilitate you bercerita. Maksudnya facilitate tu maksudnya membantu. Lepas tu apa jadi? Nama dia siapa? Oh, ni perang dunia Ni perang kat Korea Itu facilitate. Kalau macam tu je tak apa. Yalah, itu. Jadi yang itu membantu ke tak? Dia membantu, tapi sebenarnya dia kalau membantu bila kita dah stop. Betul. Saya faham kalau kita tengah cakap, lepas tu macam okey apa pergi, jadi kita macam lost kejap. Jadi lepas kita dah stop, lepas tu orang tanya kenapa ni macam ni baru kita boleh. Okay. Saya faham lah. Yang itu mungkinlah sebab Emma dia ni tak perlu bantuan pun dia bercakap. Kan, bagi mikrofon sampai malam bercakap tak apa kan. Tapi ada ramai orang selain daripada Emma kan, dia memang tak suka bercakap. Jadi dia cakap dia berhenti, dia cakap sekejap, lepas tu kalau tak ada apa-apa reaksi, tak ada apa-apa soalan bertanya, cuma klik. Cakap 2 ayat je. Betul, faham. Sebenarnya saya tengok movie kat Netflix. Klik. Apa ceritanya? Dia cerita ni kita tengok cerita tentera perang masa 1950 dulu, tentera Korea. Kenapa kata tentera Korea tu? Sebabnya tentera Korea tu, tentera Turki tu. Jadi ramai daripada orang sebenarnya dia tak ada macam Emma ni mungkin ada kebolehan untuk bercakap. Sampai malam pun boleh bercakap. Tapi ramai orang dia cakap, semalam saya tengok satu movie tau. Movie kat Netflix. Lepas tu klik. Stop. Ada. Kita lagi tolong. Apa ceritanya? Ceritanya pasal cerita orang pasal perang dunia tahun 1950-an dulu. Jadi Amerika dengan Turki menyebelah Korea Selatan, China menyebelah Korea Utara. Jadi adalah dia orang sampai satu tempat ni. Lepas tu apa jadi? Kat tempat ni dia jumpa ada baby dia jumpa. Jadi maksudnya kita membantulah. Kita membantu. Jadi kita minta maklumat. Kita bantu, kita minta maklumat. Lepas tu apa? Lepas tu lagi apa? Siapa dia orang tu? Apa dia orang buat? Lepas tu tinggalkan je baby tu. Kan? Jadi maksudnya kita membantu orang itu bercerita. So I mean. Okey. Tapi mungkinlah Emma ni, mungkin saya dah bagi contoh yang kurang sesuai lah sebab Emma ni tak perlu, dia tak ada krik-krik pun, dia bagi dia cakap sampai pukul 2 tengah malam tak habis cerita kan. Lepas tu tadi pun kita tengok dah juga kan masa dia bagi arahan kepada siapa, bagi arahan kepada Michi kan. Gaban. Tiga je arahan dia kan, tapi arahan dia sampai ke mana arahan dia. Betul. Kan? Saya memang suka bercakap. Captain salah pilih orang ni. Suka bercakap. Okey, jadi sekali lagi saya ingatkan Emma dan yang lain-lain yang suka bercakap. Sebenarnya apa yang kita nak sampaikan sebenarnya tak penting. Yang lagi penting, apa yang orang nak tahu daripada awak. Jadi biarlah orang bertanya. Ha, kat mana tu lah? Apa jadi lah? Umurnya berapa lah? Ha, tapi kita, kalau tak bertanya, kita tak sebut pun umur dia berapa. Rambut dia macam mana? Rambut hitam ke? Ataupun rambut dia lurus ke gulung? Ha, rambut dia gulung. Ha, kan? Jadi maksudnya bagi kita, maklumat rambut gulung atau lurus tak penting. Tapi orang yang mendengar tu bertanya. Maksudnya bagi orang yang mendengar tu, benda tu penting. Dia nak tahu. Jadi, kau nak tahu benda ni, apa sahaja tak penting lah, tak perlu tahu. Okey lah. Jadi, itu salah juga. Jadi, bila orang tu tanya, gulung ataupun lurus, kita bagi tahulah. Sebab maklumat itu penting bagi orang yang sedang mendengar. Bagi kita, tak terfikir pun benda tu penting. Faham tak? Tapi bagi orang yang mendengar, benda tu penting. Kita bagilah maklumat itu. Kalau tak bagi, satu nanti takut dia tak tidur malam pula. Apalah Emma cerita, tak habis ke cerita dia. Aku nak tahu jugalah rambut budak tu lurus ke gulung? Lurus ke gulung? Aku pun nak tahu sekarang Emma. Rambut budak tu lurus ke gulung? Pendek, lurus, comel. Tengoklah cerita pendek, tu memang best. Pendek dan lurus. Ha, oh, aku tahu pendek dan lurus. Aku dah sampai malam tu aku fikir. Sampai besok pagi tu. Carilah. Rambutnya ni lurus ke gulung ke kan? Ha, kan? Pendek lurus comel. Jadi benda tu tak penting bagi Emma, tapi penting bagi orang yang sedang mendengar, kita layan. So kita layan orang yang mendengar. Lagipun kita nak dia dengar. Kalau kita tanya sekali dua, tak layan, tak jawab pun, lantaklah. Aku tak nak dengar dah. Cakap pun tak berhenti. Okey aku main je lah handphone aku. Okey, minta maaf lah Emma. Aku cakap macam tu je lah kan. Tak ada. Tak apa. Sebab bagi saya dia, sebab kita bercerita. Sebab kita yang bercerita. So, situasi dia berbeza. Kalau kita sampaikan maklumat, ada soalan tu, itu saya faham. Betul. Tapi sebab kita dalam mood nak bercerita. So, kalau ada soalan macam, oh, iya ke? Oh, okey. Saya macam, okey lah. Tapi kalau dia sampai interrupt cerita, somehow dia, bagi saya lah, ni agree to disagree bagi saya macam kalau kita dah mood bercerita, kita yang nak bercerita, macam kita gosip pun kan, orang pun oh ya, lepas tu macam tu. Kalau macam tu okey lah, sebab sikit-sikit. Kalau dia sampai interrupt cerita, kita kena stop, lepas tu dengar, so macam oh tak. Sama lah macam kalau isteri bercerita dengan suami kan, benda kita dah cerita benda yang sama, lepas tu suami cerita, suami tanya, oh, yang mana satu nak kena pula explain yang macam tu. Macam tu lah dia jadi ganggu. Dia jadi ganggu kita punya kelancaran nak bercerita. Itu je lah. Alamak, saya tak bercakap lagi. Okey, tak apa. Okey, bila kita berkomunikasi, bila kita bercerita, bila kita membuat pembentangan, okey, kita perlu bertindak balas. Kita perlu melayan orang yang mendengar. Sebab kalau kita tak melayan orang yang mendengar, apa yang berlaku adalah orang kata kita ni syok sendiri. Okay? Contohnya lah kan. Contohnya bila kita buat presentation. Esok kita belajar presentation ya. Contohnya bila kita buat presentation. Okay? Contohnya project appraisal ataupun investment analysis. Jadi kita cakaplah tentang satu projek ni, kenapa projek ni baguslah, kenapa kita perlu buat projek ni, keuntungan dia berapa, return on investment dia berapa dan sebagainya. Contohnya lah. Lepas tu bila kita cerita, lepas tu bila kita cerita kepada top management lah. Katakan Datuk CEO kita. Cerita kat Datuk CEO kita, tuan, hari ni nak cerita tentang satu projek yang saya fikir high-tech perlu melabur. Peluang ini bagus. Ianya adalah peluang berkaitan dengan data center. Dan ini adalah, lepas tu sampai kita cerita, tiba-tiba bos saja. Berapa pulangan dia, ROI dia, return on investment, berapa persen? Jadi kita ada dua pilihan. Satu, bos. Saya ada return on investment, pengiraan dia, tapi sekarang ni kita baru slide nombor 7. Yang itu slide nombor 23. Nanti kalau bersabar kita sampailah slide nombor 23. Ataupun terima kasih bos minta saya ROI ya, return on investment. Okey, saya terus tunjuk. Jadi mana satu? Kalau saya, kalau kat presentation akan jadi nombor 2 lah. Baguslah kalau macam tu. Sebab ramai orang dia kata apa? Ramai orang dia kata mengganggu. Aku dah buat lah susun-susun semua ni, tiba-tiba nak pergi slide nombor 3 pula mengganggu. Kan? Jadi jangan tanya. Kan? Tunggu. Nanti sampailah slide nombor 3. Kan? Itu short sendirilah. Itu contoh short sendirilah. Ataupun bila kita mengajar. Bila kita mengajar, okey, ni langkah-langkah dia. Pertama sekali, kita kena log in. Lepas tu kedua, kita kena betulkan profil, setting profil kita. Sebenarnya kita dah tahu dah semua ni. Kita nak terus awak tunjuk mana ni tepat nak reset password. Tunggu. Sebelum reset password, kena buat profil dulu. Jadi kita tunggulah. Kita tunjuk dulu macam mana nak buat profil ni dulu. Kan? Salahlah tu. Sebabnya, mungkin bila tanya tu maksudnya dia dah beritahu, dia dah tahu dah macam mana nak setting profil apa semua. Dia nak terus kita tunjuk macam mana nak tukar password. Kan? Jadi kita terus dah jawab. Tunjuk terus bagaimana cara nak tukar password. Susunan PowerPoint kita, susunan cerita kita sebenarnya tak penting. Dulu saya pun macam Emma juga. Tak boleh diganggu masa present. Tak boleh diganggu masa bercerita. Tak boleh diganggu masa mengajar. Sama. Kan? Bila saya tengah explain dekat customer pun tak boleh diganggu. Kan? Customer tu actually saya tak layan pun. Tak pandang pun. Kan? Dia actually 100 kali pun saya tak layan pun kan. Okey? Tapi lama-lama saya dah belajar juga. Rupanya, kan? Bila kita bercakap, kita communicate, kita present, apa-apa saja, it's not about ourselves. It's about the person who is listening. Yeah? It is about the person who is listening. It's not about ourselves. It is about the person who is listening to us. Jadi kita kena tukar cara kita. Yang lagi berkesan tu kita layan. Jangan kita tak layan. Kita layan soalan-soalan dia dan sebagainya. Kita ada presenter. Kalau ada presenter bila cakap, hambur-hambur. Keluar fire daripada hidung dia, dari mulut dia keluar. Smoke macam dragon boleh cakap kan. Rapi kan. Tapi tak layan pun audience. Yang satu lagi cakap biasa, selamba je cakap pelan-pelan dia, tapi dia melayan audience. Bila time evaluation, audience pasti akan pilih yang nombor 2 lagi bagus. Kenapa? Sebab yang nombor 2 tu melayan. Yang nombor pertama langsung tidak memberi ruang untuk melayan audience. Dia tak layan pun. Dia short sendiri je. Right? So be the second presenter, don't be the first presenter. Satu lagi, bila kita jadi penyanyi. Jadi penyanyi, boleh tak nyanyi lagu Wind of Change? Minta lagu Wind of Change Scorpion. Tak boleh lah. Kita memang boleh nyanyi lagu tu, tapi malam ni kita dah tak susun lah lagu ni. Tak boleh. Betul kata bu kan, sebab tak layan. Betul tak? Tapi grup yang melayan, sonok penuh orang kan, sebab melayan request lagu ini lagu itu, dia main request je. Ustaz Azhar Idrus kenapa laku? Kenapa popular? Sebab itulah soal jawab. Ustaz yang lain cakap ceramah 13 sampai sejam lebih, 2 jam lebih, cerita pasal rukun 13 solat. Yang pertama, kena berdiri tegak. 2, takbir. 3, kan, baca Al-Fatihah. Okey, jadi ini semua jenis yang tak layak audience. Jadi membosankan, dengar je. Tapi Ustaz Azhar Idrus, mula sekali dia masuk, dia dah mula lah soal jawab kan. Semua suka. Sekarang ni macam-macam dah tukar, dah banyak dah ceramah agama dah bertukar format. Jadi tanyalah ustaz untuk kanak-kanak. Tanyalah ustaz tu orang dewasa. Tanyalah ustaz untuk si rumah. Semua ni tanya ustaz, program tanyalah ustaz sekarang kan. Kenapa? Ustaz saya teruslah. Dengan format tanyalah ustaz. Okey. Jadi saya ingatkan diri saya sendiri. Saya pun gitu juga. Okey, jangan shock sendiri, tapi what the audience want to learn is more important than what we want to teach. What we want to present, what the audience want to learn is more important than what we want to present. Okey. Tapi bagus juga Emma kata tadi yang lagi seronok lagi 2 tu, yang nombor 2 tu lagi seronok. Kenapa lagi seronok Emma? Tak, itu kalau bercerita saja. Yalah, kenapa lagi seronok yang nombor 2 tu? Nombor dua. Ha, versi yang... kedua. Versi pertama lah. Versi kedua yang fokus kan? Yalah, tapi yang kata seronok tadi ada kata tadi. Oh, versi kedua. Yalah, macam bila kita cerita, pasal ada orang respon macam, oh iya ke? Oh, lepas tu macam tu macam seronok lah. Ada orang mendengar lah. Ada juga orang yang bagi fokus lah. Maksudnya mendengar lah, mendengar. Ada maksudnya orang mendengar kan? Interesting lah nak dengar cerita kita. Interested. Macam appreciate. Sorry? Semangat lah. Lepas tu buat kita lagi semangat lah nak cerita. So yang itu positif lah tu. Okay. Jadi adalah benda positif kepada Emma lah kan? Okay. Okay, bagus. Okay, jadi tepukkan kepada Emma. Tepuk. Okay, jadi sekarang ni kita nak berlatih pula bergilir-gilir kita bercerita. Jadi tadi Emma cerita. Jadi kali ini kita dengar pula Takemichi. Takemichi pula cerita kepada Emma. Okay, Takemichi cerita. Kau ni Takemichi ke Takemichi? Takemichi. Oh, Takemichi. Aku panggil Takemichi. Takemichi. Okey. Jadi Takemichi bercerita, Emma dengar dan Emma buat gunakan unsur-unsur mendengar secara aktif. Oh, iya. Okey dah. Cerita apa je? Apa-apa je ke? Apa-apalah cerita pun. Apa saja. Cerita pasal anime kau. Cerita pasal anime pun boleh. Cerita pasal bola pun boleh. Cerita pasal Olimpik pun boleh. Cerita pasal tunjuk perasaan pun boleh. Doktor mogok pun boleh. Covid. Apa je lah. Cerita pasal accident. Cerita pasal accident. Tu Aceh tahu ni. Princess ni. Sekejap saya tengah fikir dia apa ni. Apa cerita ni? Okay, kisah ni lah saya cerita. Sekarang kan kisah yang orang nak cari apa ni untuk COVID test ni tu. Okay, saya cerita semalam. Itu semalam hari Sabtu saya balik daripada Ipoh balik ke Cyber, and then nak cari tube tu untuk COVID test tu. Okay. And then saya pergi ke satu farmasi. Bertanya ada tak untuk test ni tu, dan dia cakap ada satu kotak last dan berharga RM40. And then dia bagi tahu ini memang cepat orang ambil. Dia cakap semalam dia order, hari ni tinggal satu je dia. Jadi masuk nak bagi tahu. Emma. Cepatnya. Jadi benda tu membuktikan memang ramai orang nak. And betul? Then lepas itu saya pergi dalam check kat tempat lain, iaitu Guardian, Watson. Di situ saya tanya, memang ramai kata memang dah habis. Stok tak ada, memang dah tak ada. Betul. And then sampai kata dia siap buat pre-order pun masih lagi tak dapat benda tu. Dan bermaksud benda tu memang orang nak sangat. Betul. And then lepas tu saya pergi semalam. Saya test COVID, alhamdulillah so far tak ada apa-apa negatif. Oh, dapat juga beli yang last tu. Dapat satu tu je dekat, pergi dekat farmasi tu. Itu pun alhamdulillah dapat. Sebab memang ramai orang cari. Tapi jenama dia lain. Sebab kalau kita tengok dekat Masejahtera, dia ada banyak. Dia betul. ada 4 ke 5 tak salah yang kata memang setuju Tapi yang saya dapat ni lain sikit. Dia nama syarikat. Syarikat apa boleh tak ingat nama dia. Tapi daftar kat Masejahtera ke memang pergi ke farmasi terus pergi cari? Farmasi terus cari. Oh, pergi farmasi terus cari. Sebab kita nak tahu keputusan. Sebab saya daripada Alustar, sebab kat Alustar pula ada kes COVID. Jadi kita takutlah buat anak bini semua ada kes. Jadi terus test, alhamdulillah tak ada apa-apa. Alustar tu sebab ni lah projek lah. Yelah, projek tu lepas kita pergi Alustar sebab kita nak bagi pasport tu boleh hidup, server pasport tu. Faham. Itulah. Okey, bagus. Jadi semuanya ada. Oh, aha, semua ada. Ngangguk pun ada. Cuma tidak ada yang minta pengesahan. Tak? Maksudnya, kan? Maksudnya awak test diri ya? Maksudnya awak bertanya. Kan? Bertanya kan? Kan? Okay. Jadi ada peluang tadi nak bertanya. Maksudnya awak test diri ya? Betul. Ya? Yeah? Okey, bagus. Jadi bagus Emma. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, Vegeta, Kak Ros, Prisa Zainal, Gaban, Takemichi, Emma Watson, sebenarnya apa yang saya ajar hari ni berkaitan dengan pendengar aktif ni bukanlah asing daripada kita. Tak asing. Bukannya luar biasa. Kalau kita perhatikan orang tua-tua di kampung kita, orang tua-tua kita bila mereka berkomunikasi, bila bersembang kat pangkin, depan asar, dengan kopi, dengan cicah, biskut kering. Kan? Dengar, perhatikan. Memang banyak bunyi dia. Oh, iya. Teruknya. Betul, koma. Cucu Hasan tu ke? Iya. Oh, betul. Pada lebar. Kan? Banyak betul cerita dia bunyi-bunyi dia kan? Okey. Jadi maksudnya, memang diorang menggunakan. Bukannya benda ni luar biasa daripada kita. Cuma kita rasa janggal. Rasa jangkal sebab kita dah lama tak buat. Kenapa kita dah lama tak buat? Generasi kita dah kehilangan kemahiran ini kerana generasi kita banyak bergantung kepada ini. Betul. Alat ni. Jadi cakaplah alat. Hantar. Aduh, WhatsApp. Rekod. Kan? Jadi tak adalah kan. Jadi masa kita dah kehilangan kemahiran berbual. Orang putih kata we have lost the art of conversation. Okay? So we have lost the art of conversation because we have stopped conversation. We text more than we speak. Betul lah. Right? We TikTok more than we speak. TikTok kan cakap dengan orang pun kan? Kan? Ya. Yeah? TikTok. Dia banyak TikTok tunjuk. Oh, nampak sangatlah ni Captain layan TikTok. Lepas tu keluarlah teks-teks dia. Keluarlah teks-teks dia. Yalah, bila dia tunjuk ni, lepas tu nanti dia keluarlah teks kat atas ni. Ada teks kat atas. Dia tunjuk ni, dia keluarlah teks kat tepi ni. Lepas tu dia tunjuk keluarlah teks kat tepi tu pula kan. Wow. Kan banyak video teks. Kan calang-calang lah. Biasa layan TikTok tu. Saya ingatkan Captain buat saya dah menari. Kita pun tak tahu. Apa benda ni? Kau tengoklah. Ada kan dia buat kan? Ingatkan Captain nak menari tadi. Lepas tu dia tunjuk dia pula. Cucuk langit. Kan lah. Jadi keluarlah teks dia kan. Kan ada kan. Okay. Jadi kita tak berbual. We have lost the art of conversation. Jadi rasa kekok sebab itulah. Tapi bukan je benda ni luar biasa. Jadi kembalikan kepada kemahiran yang datuk nenek kita ada, mak bapak kita ada, iaitu kemahiran berbual, ya. Okey, itu yang kita buat. Okey, jadi bagus. Emma banyak menggunakan cuma tak ada pengesahan tadi. Itu satu elemen yang tak digunakan tadi, ya. Okey, walau bagaimanapun terima kasih Takemichi kerana bercerita. Okey, sekarang kita turunkan pula Prisa Diana. Prisa Diana pula bercerita. Dan Takemichi pula mendengar. Aha. Oh, iya. Cucu Pak Hasan. Aha. Okey. Kamu cerita lah. Panggil Taka dia? Taka. Panjang tak? Taka. Taka panggil dia Taka. Taka. Lain macam. Taka. Panggil dia Taka. Panggil lah Takemichi. Okey. Taka lain macam ni. Taka. Boleh. Okey. Ustaz. Okey. Takemichi, hari tu kan? Saya pergi Aeon. Okey. Lepas tu berapa panjang? Dah. Berapa panjang pula? Weekday pula tu, bukan weekend. Kenapa ada panjang? Tak tahulah. Tak ramai? Ramai. Nak kata mesti perayaan? Tak. Apa? Ramai nak beli barang tu. Ni lah. Mungkin lah kot sebab dah weekdays lah orang kerja kan. Ni beli barang dah. So macam paksa jugalah beratur kat situ. Oh, panjang betul. Panjang sangat. So ambil nombor giliran lagi nak masuk. So, tapi tunggu dah juga sebab nak beli barang dapur kan. Oh. Dah beli barang tu, lepas tu kena beratur pula nak bayar. Ya Allah, panjangnya. Sebab situ, lepas tu dah lah orang tu boleh pula skin rosak lah. Lepas tu kena pergi counter sebelah lah. So macam serabut dia tau, dah lah panjang. Dia dah nak beratur lagi, belakang lagi. Jadi macam merumitkan lah. Tahu tak apa. Better beli online je kan daripada pergi Aeon. Online ada okey, dia tak okey. Kalau contoh tu kan nak beli online. Okey, kejap berhenti ya. Okey, jadi Takemichi ni. Takemichi sekarang dia dah mempamerkan kemahiran tahap tinggi pula. Dia bukan je dia pun menambah kepada cerita tu. Saya pun bila dengar saya pun tak tahu siapa cerita kat siapa sebenarnya. Tak, sebab Pris macam bertanya saya jawab lah. Iyalah, tapi kau pun macam bercerita juga kan. Jadi maksudnya itu lebih daripada dia tambah lagi cerita dia pula kan. Okey, tak apa itu pun berbual juga. Sebab bila berbual perbualan benda tu satu arah, kemudiannya yang dengar ni pula dia bercerita, dia pula menyampaikan, jadi arus tu bertukar-tukar. Itu sebenarnya perbualan ya, tak ada satu arah aje. Yang betulnya memang bertukar-tukar arah lah. Itu sebenarnya kan. Tapi walau bagaimanapun ada juga dengar ada yang angguk kan. Bagus itu ya. Okey, bagus Takemichi. Okey, tahniah. Tepukkan kepada Takemichi. Okey, sekarang ni Vegeta. Saya. Ya, Vegeta pula. Vegeta bercerita, Princess Diana pula mendengar. Pada hari Khamis lepas, saya nak buat second dose vaksin saya. Okay. So, masa on the way saya nak pergi ke second dose, saya tengok grup WhatsApp office cakap ada office mate dia positif. So dalam masa on the way, pasal saya terpaksa lah patah balik sebab dah positif. Saya terpaksa patah balik rumah sebab dah dapat tahu yang apa. Jadi kontak rapat lah. Kira kontak rapat lah. So saya patah balik, so saya terpaksa lah cancel second dose appointment saya. So saya pun tak tahu lagi lah bila saya akan dapat second dose. Tak ada appointment lah? Tak ada. Tak lama lagi tu. Sabar. So saya ni je lah. Balik just rehat je lah. Tak tahu nak buat apa. So saya balik. Kuarantin diri lah. Maksudnya awak sedang menunggu keputusan ke? Tak. Keputusan hari tu dah ada yang lain dia buat swab test, yang lain negatif. Kuarantin diri lah ni? Tak. Saya kira third person lah. Macam mana? Third person lah. Itulah. Bukan PUI lah. Bukan person under interest ke apa kan? So, saya ni kira third person lah. So saya ni kira boleh lah pergi office lagi. Okay. So, itulah. Saya just cuma tak tahu lagi lah bila nak dapat. Buat lah bunyi biasanya. Maksudnya awak masih pergi office lagi lah cakap. Maksudnya awak masih pergi office lah. Awak masih pergi office lagi lah. Macam awak cakap tadi kan? So, tak ada simptom lah. So, normal lah. Saya tak ada simptom. Beli lah kit macam Hatakimi. Beli tu. Itulah Hatake. Allah, janganlah macam tak senonoh lah cakap nama saya ni. Tak senonoh cakap nama dia. Okey, bagus. Terima kasih Princess Diana. Cuma tak banyak banyakkan sikit gitu. Banyakkan sikit ya. Okay, baru orang seronok bercerita dengan kita dan mudah bercerita kita, so that you will become a good listener. Good listener ni popular kat pejabat, orang semua cari. Yeah? So be a good listener. Yeah? Okay, bagus, tepukkan. Okey, seterusnya pula Kak Ros bercerita kepada Vegeta. Vegeta mendengar. Okey. Vegeta nak dengar tak cerita? Tak nak. Okey. Tak nak. Tak nak. Nak. Dengarlah. Tak nak cerita. Aduh. Okey. Apa tu, last week sepupu saya dia dapat interview United Nations. Okay. Tu dia punya interview tu melalui email tau. Alright. Macam pelik lah, mana ada apa United Nations kita interview semua email kan, mesti dia akan bagi surat apa kan. Dia tu skema, mungkin skema tau. Dia macam tak percaya, dia kata tak lah. Okay, so dia dah pergi buat pasport semua tau. Dia kata based kat Hong Kong, semua dia percaya lah. Okay. Okay. Saya macam dah curious juga. Saya suruh dia pergi ke dekat United Nations KL. So dia tak nak buat. So tak apa, saya buatkan untuk dia. Saya pergi ke United Nations KL. Tengok-tengok memang scammer kot. Memang tak ada apa pun kat sana. Kat Hong Kong memang tak ada branch. So dia dah bayar RM11,000 agent tu. RM11,000 dia bayar tak? Dia bayar RM11,000. Bayar RM11,000. Masya Allah. 9 ke 11? 11. Yes. Saya dah macam dah bayar dah. Dia macam dia pun tak sangka lah. Dia macam terpukau macam tu. Tak tahu kenapa. Dia kata terima call terus pergi bank in. Lepas tu pergi call bank negara. Memang tak sempat nak selamatkan. Aduh. Banyak tu. RM1,000. Dia bagi saya je. Sepupu Kak Ros? Ya, sepupu saya. Ini kisah benar ni. Dia bukan Vegeta je respon kita pun. Bukan Vegeta je, saya pun. Kita pun RM11,000. Dia dah bagi dia punya cicak pun keluar. Dia bagi detail dia, pasport semua dekat orang tu, scammer tu. Pasport pun? Dia punya salinan kan? Yelah, pasport tu dia tak boleh buat apa-apa pun kan, pasport tu cuma duit je lah RM9,000 tu. Yelah, duit tu. Tapi dah call bank negara semua dah tak boleh nak transaction tu clear. Tapi dia punya tu kat Hong Kong. Memang kat Hong Kong lah, China. Dia transfer ke Hong Kong. Kerja UN. Dia konon-konon dapat UN kan? UN kan dia susah sikit. Saya macam, kenapa interview melalui email? Bila kita cakap, dia macam teruja nak pergi kan? Dah siap-siap pack dah. Dia kata nanti dulu, kita check dulu. Lepas tu dah packing apa? Packing nak pergi Hong Kong? Dah nak jual kereta semua, nak jual rumah. Umur dia berapa? Dia 20 lebih. Laki, perempuan. Perempuan. Ni betul-betul cerita dah ni. Beraninya nak pergi ke Hong Kong. Pergi Hong Kong macam tu je. Dia nak pergi tapi tak pergi lagi, nasib baik. Yalah, betul lah tapi beranilah nak pergi, hampir nak pergi lah. Saya cakap jangan. Lepas saya pergi jumpa kawan saya cakap kawan saya ni bolehlah dia check kan dekat negara semua. Dah check dekat UN. Mana dia dekat Hong Kong. Lepas tu, bila cerita kat dia macam tak percaya. Dia ingat kita macam dengki. Saya tak dengki pun, saya cakap. Ini kita lah, orang tua. Dengar awak dengki ke, awak jealous ke? Dah confirm RM9,000 pun dah hilang. Bila dah cerita, saya forward semua kan. Yang link-link scammer tu saya forward. Baru dia macam nganga. Tapi sebab dia kata kita dengki, tak apalah. dia sama juga orang yang dah kena pujuk, kena pukau dengan scammer ni. Kalau jerat cinta yang jerat cinta ni kan, dia kata kan awak dia nak pergi, apa tu, laki tu dah tunggu aku dah dekat Hong Kong, nak kahwin dengan aku lah, aku dah pergi duduk dengan dia lah. Kau gila ke? Biar betul. Kau ni pandai pula cakap aku gila. Kau dengki dengan aku ya? Betul. Dia orang akan salahkan kita. Kita dengki dengan dia lah, tak percaya lah apa kan. Dia benar-benar dah nak pergi Hong Kong. Nanti baik tak pergi Hong Kong. Bukan duit RM11,000 pula yang. Nanti kena jual kat sana, kena jual kat Hong Kong. Dia buat apple ke apa kan? Dia cakap tak main. Dia buat apple kat Australia. Petik buat apple lah. Petik lah buat apple kat Australia. Betul. Dia lain jadi dia. Baiklah dia tak sempat pergi. Tapi duit lah habis. 11 tu. 11. 2000 zaman PKP ni. Tu betul. Betul. Nasib baik tak jual kereta dan rumah hampir. Oh. Kalau dia sampai macam tu ya. Dia excited sangat. Nampak excited lah. Dia macam oh maksudnya okey lah kita nak jual lah. Dia betul nak keluar Malaysia. Dia macam dah give up lah kat sini kan. Satu yang pasal scam ni, pasal scam kerja ni, sebenarnya orang nak ambil kita kerja, kita tak payahlah nak bayar dia duit ke apa ke, tak ada. Betul. Yang saya ingat, saya bayar, sekali je saya bayar duit nak dapat kerja. Bukan apa pun, nak activate account JobStreet RM50. Betul-betul. Itu je, lepas tu lah, tiap-tiap pagi Lina hantar email kat saya. Ya tu sampai sekarang. Sampai sekarang hantar email. Saya dapat kerja dekat Maxis tu Lina tau. Lina JobStreet dulu. Jadi maksudnya itu je lah, tapi syarikat yang nak ambil kita kerja takkan dia minta duit pula, macam UN nak ambil betul? Kita kerja takkan dia minta duit kita pula dia kan. Dia lah bayar kita. Kos tu. Gaji dia bayar kita. Dia excited sebab dia janji gaji dalam 60 ribu USD. Itu kot dia tahan tu. Sebenarnya. Saya minta fikir korang yang saya tak cakap banyak. 60 ribu USD sebulan. Cakap dahsyat tu, lagi tinggi daripada project director dekat immigration cakap. Ini masa tu mungkin dah excited kan. Dah tak boleh fikir, tak boleh bayang. Waktu PKP ni, menarik cerita tu. Menarik. Semua open mic. Semua open mic. Bukan nak tengok Berjeta tak cakap apa kita yang teruskanlah cerita tu. Tak ada dah betul. Nak tahu terus maklumat. Tak tahu tu maklumat dia kan. Dia apa tu, ada keluarga ke tak ada keluarga? Abang nak tanya benda sama. Mak dia seorang. Kalau nak bawa mak dia sekali lah. Ya Allah, bawa mak dia, tapi dia tak ada, dia tak berkahwin lah. Dia belum kahwin, dia bujang. Kiranya mak dia pun nak jual kereta, rumah semua. Macam tu. Selamat tak buat. Selamat tak jual, ya Allah. 11 tak apa. Tapi selalu yang kena scam macam ni pun selalunya tidak berkeluarga. Selalu tidak berkeluarga. Sebab dia kalau berkeluarga tu, kalau dia ada bini, dia kena cakap dengan bini. Mesti bini kata tak boleh. Kalau ada suami, dia cakap dengan suami. Sekarang suami kata tak boleh kan. Ini masalah dia tak berkahwin lah. Jadi benda tu mudah je lah kan. Jadi dia tak perlu nak bagi tahu sesiapa. Kan, nak bercerita pada siapa kan. Pasal duit tu duit dia. Sekati dia lah kan. Sekati dia pun. Lepas tu dia tak ada masalah nak tinggalkan everything sebab dia tak ada apa. Betul, itu satu lagi. Itu work scam. Yang love scam ni pun dia target pada lonely people lah. Lonely man ke, lonely women ke kan. Kan lelaki yang sunyi ke, wanita sunyi ke. Selalu macam tu lah. Kan? Ada. Jadi phone pun ada. Percaya habis lah. Bagi dulu duit, belum jumpa lagi dah bagi duit lah apa semua kan. Saya ada seorang kawan saya, dia nak cerita lah. Dia dah bagi duit semua, perempuan tu cakap lah, okey nak datang KLIA. Datanglah sekian-sekian, tunggu. 3 hari tunggu, tak datang. Oh my God. Berapa banyak dah dia labur? Dekat 100. 100 ringgit ke 100,000? 100,000. Aku rasa mesti pakai model daripada Rusia ke mana ke. Banyak tu. 100,000. Tunggu. Diorang ni kau banyak duit, labulah kat investment. Labu kat orang buat apa? Ya Allah. Itulah. Semua business scam. Belum jumpa tu. Janji nak datang. Hantar duit tak datang. Hantar lelaki ke perempuan? Kapten. Hantar tu lelaki. Lelaki. Tunggu lah. 3 hari tunggu. Tak datang. Bila dah hari ketiga tu dia dah macam kaku. Dah macam Dah macam bodoh tu gitu kan. Dah terfikir ah. Aduh. Banyak tu macam ni. Banyak sangat 100 ni. Itu, okay, itu. Next Gaban. Itu dalam bentuk love scam ya. Okey. Okey, bagus. Terima kasih. Okey, cuba nampak tadi reaksi dia lebih daripada belah-belah sini, lebih daripada Emma dan juga lebih kepada Takemichi. Oh, ya. Oh. Tapi yang Vegeta tu aku nampak dia pakai rambut dia je. Vegeta dia pakai rambut dia tadi. Dia tak ada cakap apa. Patutnya awak lah yang reaksi, bukan dia pakai rambut. Kami dah jadi uja. Okay. Anyway, good practice ya. Okay, bagus. Terima kasih. Okay, jadi sekarang ni siapa ni? Gaban kan? Gaban kena cerita Kak Ros. Oh, ya. Yeah. Okey, jadi Gaban. Ada cerita lah nak cerita. Tak apa. Cerita apa kita akan bantu. Apa cerita pun pasti menarik. Cerita pergi tadi ke? Pergi kedai ke? Kak Ros. Nak tanya sikit lah. Ya, Gaban. Dah ambil vaksin ke belum? Dah, second dose last week. Second dose last week. Semalam kan, 1 Ogos, wife ajak pergi teman dia lah ambil vaksin. Okay. So, bila dah hantar dia pergi vaksin, saya pula dapat notification kena ambil vaksin first dose tapi dekat tempat lain. Siapa dapat notification? Saya pula. Okay. Maksudnya hari tu nak dapat vaksin pagi tu baru notifikasi. Ya betul. Betul. Ada screenshot dia. Ada kes macam tu. Itulah sebabnya tak suruh high tech buat sistem. Itulah. No kau helpless already. Kena marah. So, betul. Settle vaksin yang wife tu hantarlah balik rumah. Lepas tu termenung nak pergi ke tak nak pergi. So lunch dulu nak pergi ke tak nak pergi. Lepas pasar tu saya pergilah juga. Pergi-pergi. Yalah ramai lah kan sebab dia punya appointment dia pukul 6 lah. So appointment pukul 6. Lepas tu nak dia kata CEO A dengan B. So saya pergi yang A beratur dia panjang. Saya beratur lah, gagah lah juga beratur. Lepas tu nampak macam ada pegawai kesihatan tu. Tanyalah dia dekat sini Pfizer ke Sinovac ke. Dia tak nak jawab. Dia kata masuk dalam. Okay, bila masuk dalam saya pun beratur lagi. Tapi sebab khemah kan. Bila beratur tu dekat khemah tu rasa ni bukan ambil COVID ni. Bukan pergi buat ambil vaksin. Pergi ambil COVID ni. Lepas tu saya bagi orang laluan lagi. Bagi orang laluan lagi ke depan kan. Satu lagi dia tanya pasal registration. Dia kata registration apa ni kat sini Sinovac. Dia cakap macam tu kan. Lepas tu okey. Lepas tu saya cakap kalau saya nak cancel boleh. Saya kata okey kalau nak cancel je lah dekat Mas Sejahtera tu kan. Lepas tu nanti dia akan bagi tanya balik lah dia. Dia akan bagi balik date baru ke? Dia kata okey betul. Dia akan bagi date baru. Saya terus gerak. So saya teruslah nak cancelkan. Tapi saya tak cancel lah kan. Saya terus sampai pukul 8 lebih kot. Dapat call lagi. Dia tanya sempat lagi kalau awak nak datang ni. Pukul 9 tutup. Saya cakap memang tak lah. Pergi balik. Nak pergi balik lah esok. Dia kata sempat lagi sebab saya tak respon lagi kat Mas Sejahtera kot. So saya cakap okay, tak apa. Saya tengah draft nanti saya respon lah balik. Tapi nak ikutkan memang saya tak sanggup lah kalau pergi yang dekat Hotel Winnie tu dekat. Kenapa balik? Kenapa tak nak ambil? Sebab saya dah tak rasa saya ambil vaksin. Saya rasa saya ambil virus tu nanti. Ramai sangat. Crowded dia dekat sebab panas lah. Dia dengan kemah macam kemah kahwin tu kan. Kena duduk kat situ beratur sekejap. Ayu, tu orang tu. Itulah. Okay. Masanya ada pergi kat high tech kan yang ada Selangor punya tu. Selangor aku high tech. Oh, Tak tahu lah sebab itu pun acak dia korang kata kalau tak dapat masa jata pakai selang kuku. Oh. Selapan ada selang kuku high tech kot. Selangkah kot. Selangkah sama tu. Selangkah. Okey bagus. Selang kuku ke bukan? Okey bagus. Okey bagus. Terima kasih Gaban. Terima kasih. Tepuk. Jadi kita dah berjaya dah untuk berlatih ya. Jadi kita dah berlatih apa tadi? Kita dah berlatih mendengar secara aktif. Okey, balik kepada yang awal tadi tu bila kita bercakap kita minta ulang balik. Dekat dunia ni ada dua kategori kerja yang memang akan ulang balik apa yang kita beri sebagai arahan. Yang pertama waitress. Dengan waiter. Pergilah kalau restoran kan. Cubalah kita order kan. Lepas tu dia akan ulang balik. Saya ulang balik ya. Kan? Betul tak? Tak payah kes tu. Kalau KFC pun ya. KFC pun kalau kita bagi order dia akan kata saya ulang balik ya. Kan? Order-order. Kenapa dia takut silap kan? Dia takut berlaku kesilapan. Okey? Dalam pesanan. Yang dicatat tu. Jadi dia akan minta. Dia akan ulang balik. Untuk pengesahan kita. Jadi kalau kita order barang dekat restoran. Cuma restoran mamak tak adalah. Restoran mamak tak ulang balik. Itu ya, kita suruh. Kita cakap kita nak ni. Ulang balik. Kita suruh dia ulang balik adalah. Sebab kalau kita tak suruh ulang balik, apa benda dia buat dia kan? Apa benda yang dia order je. Lain kita order, lain dia bagi. Itu selalu. Kalau saya order, saya ulang balik. Kan? Itu kita kena ambil inisiatif. Kita bagi arah, kita order balik. Kita suruh ulang balik. Lepas tu kategori yang kedua adalah air traffic controller. Saya pernah mengajar di KLIA air traffic controller. Air traffic controller ni kan yang dekat tower tu yang kontrol kapal terbang yang berlegar dekat kawasan kita kan. Jadi contoh dia kata 3000 meters up. 3000 meters up. Dia buat dua kali. Dia kata 3000 meters up. 3000 meters up. Arahan kepada pilot kapal. Pilot kapal pun kata 3,000 meters up. 3,000 meters up, Roger. Kan? Jadi supaya tak ada orang ingat 3,000 jadi 300 ke. Kan? Kan 3,000 up jadi 300 up. Kan? Berlanggar pula dengan kapal lain pula ke atas tu. Ya? Jadi mereka pun tak payah diajar. Ataupun memang dah ada latihan mereka sebelum ni lah. Untuk ulang balik arahan tu. Dia dengar dan dia sebut dua kali. Dengar dan dia sebut dua kali. Ya? Jadi tidak akan berlaku kesilapan. Sebab itu kritikal. Ya. Tapi kalau yang lain-lain ni saya tak nampaklah yang mana yang satu lagi tentera. Tentera bila bagi koordinat nak bedil kan, nak bedil tentera lawan kan. Memang dia akan sebut dua kali koordinat dia lah. Kan? Sebab nanti kalau tak sebut dua kali kan dia bedil kawan dia sendiri pula nanti. Kan? Ya, itu pun ada juga. Dia akan ulang dua kali koordinat untuk membedil kubu lawan ya. Okey, jadi maksudnya kalau mereka pun buat, maksud kita pun patut buatlah benda tu. Tapi benda kritikal lah, jangan semua benda kita ulang kan. Semua benda kita suruh ulang orang lari daripada kita. Kalau contohnya kalau Kak Ros setiap kali ulang balik, patut malas betul lah aku nak jumpa dengan Kak Ros ni. Aku cakap sikit dia suruh ulang balik. Cakap sikit suruh ulang balik. Susah betul cakap dengan dia kan. Tak nak jumpa lah. Gaban, kau pergilah Gaban. Kan? Orang lain hantar kan. Okay. Jadi, tak payahlah benda semua. Tapi benda yang kritikal, benda yang penting, wajar kita suruh ulang balik arahan yang kita beri, senarai yang kita beri. Ya. Okay, jadi hampir kita nak tamat. Sebelum kita tamat ni ada beberapa perkara yang saya nak berkongsi dengan anda. Berkaitan dengan apa yang kita dah belajar hari ini. Sebentar ya. Okey, jadi kaedah berkomunikasi ni kita guna bahasa badan ada, kita guna secara lisan bercakap, kita menulis, okey. Tetapi elektronik bukan kaedah berkomunikasi, elektronik tu adalah saluran berkomunikasi. Itu channel. Okey, itu channel bukannya kaedah. Kaedah bahasa badan, bercakap, kita menulis, ya, okey, melukis pun ya juga ya. Okey, pilih mana satu kemahiran berkomunikasi. Ya, jadi pilihan dia, kemahiran berkomunikasi ini ya adalah kemahiran bercakap, kemahiran mendengar, kemahiran melihat, kemahiran menulis. Ini semuanya adalah kemahiran berkomunikasi. Sebab kemahiran adalah benda yang kita boleh belajar. Jadi kita boleh belajar bercakap, belajar mendengar, belajar melihat, belajar menulis. Itu maksudnya mereka tu semua pilihan-pilihan tu adalah kemahiran berkomunikasi. Ya. Lepas tu proses berkomunikasi wajar melibatkan maklum balas, barulah lengkap. Kalau tak ada maklum balas, ianya bukan berkomunikasi. Jadi sama ada kita beri maklum balas atau kita minta maklum balas, ya. Lepas tu komunikasi yang berkesan berlaku apabila penerima memahami mesej yang disampaikan penyampai. Itu tak betul, salah tu. Kerana dia ada lagi, seperti mana yang penyampai mahu mesej itu difahami. Baru lengkap. Baru ianya dimasukkan sebagai komunikasi yang berkesan. Kalau satu mesej tu kompleks, contohnya tolong beli 10 barang, jadi tak perlulah, janganlah sampaikan melalui saluran lisan. Ya, iaitu kita gunalah saluran bertulis, ya, kaedah bertulis, ya. Kita tulis mesej ke, tulis nota ke, kita hantar note ke, kan, atas narai ke. Sebab tak mungkin ada orang boleh hafal 10 barang untuk dibeli ataupun 10 langkah buat sesuatu kerja, ya, 10 langkah, 10 proses, tak mungkin. Itu kita baik kita tulis, sama ada kita tulis ke, kita lukis ke, kita bagi gambar rajah ke dan sebagainya, ya. Apabila kita marah, ianya menjadi satu halangan kepada kita berkomunikasi, dah sebut dah. Ya, apabila kita menghadiri taklimat, kita perlulah bertanya. Kenapa kita perlu bertanya? Kita bertanya pertama supaya kita faham. Yang kedua, kita bertanya memberi peluang kepada orang yang menyampaikan taklimat untuk perbetulkan, penjelaskan. Supaya kita boleh faham apa yang disampaikan. Kalau tidak, kita tak bantu dia. Okey, penggunaan tata bahasa yang betul tak penting. Kita boleh guna tata bahasa yang betul, tapi kalau orang tak faham, masih tak guna. Okey, jadi tak penting. Tonggang langgang pun tak apa. Bahasa pun tak apa, tonggang langgang pun tak apa, asalkan orang faham. Banyak orang sebenarnya is a good communicator tapi bahasa dia lousy ataupun bahasa Inggeris dia pun lousy. Okey, kerana dia mementingkan orang tu faham. Selagi orang tu faham, dia cuba. Orang tak faham dia tunjuk gambar, tak faham dia tunjuk benda, tak faham dia tunjuk video dan sebagainya sampai orang tu betul-betul faham. Faham. Tapi tata bahasa dia, grammar dia tonggang langgang. Okey. Jadi penggunaan perkataan tepat penting. Tepat ni penting. Contohnya dalam teknologi, contohnya kalau kita masuk kita modem, kita kena guna perkataan modem. Kalau router, kita sebut router. Kalau server, server. Okey, jangan kita tukar-tukar. Modem dengan router dengan server, nanti lain pula orang buat, lain pula orang beli. Okey, jadi tepat, penggunaan perkataan tepat amat penting sekali, tapi grammar tak penting. Apabila mendengar secara aktif, maka kita perlu angguk-anggukkan kepala, itu betul. Dan juga apabila kita mendengar taklimat, ya, kita jangan rasa kita mengganggu orang yang menyampaikan taklimat kalau kita bertanya. Kita bertanya, kita tak ganggu sebenarnya. Jadi jangan takut untuk bertanya kerana ianya tidak mengganggu. Okey, lepas tu pula, ya, kita menerima banyak maklumat sebenarnya melalui deria penglihatan kita melebihi deria pendengaran kita. Ya, kita banyak mendengar, mendapat maklumat lebih daripada 80% maklumat kita melalui deria penglihatan. Bukannya deria pendengaran kita. Okey, jadi itu sebab saya kata gerakan tangan tu penting dan sebagainya, kan? Kerana menangkap mata. Kita ni, mata kita akan tertangkap dengan pergerakan. Contohnya kita tengah bercakap, ada kucing lalu, apa kita buat? Pandang. Kita akan pandang kucing tu, kan? Gaban, kalau kau tengah makan dengan bini kat kedai mamak, perempuan lalu sebelah, apa kau buat? Baik, betul-betul yang kau jangan. Jangan. Itu kau jangan pandang, eh. Tapi kalau terpandang, maaf saya. Benda lalu. Benda lalu, mata tertangkap, benda lalu. Kan? Jadi memang mata kita tertarik dengan benda yang bergerak-gerak. Jadi kena agak gerak. Dia kau cakap macam ni, saya daripada pukul 9 pagi macam ni, dia cakap tak gerak pun, kan kau bosan. Kalau Vegeta sekarang pun macam ni pun dia dah menguap. Kalau saya tak bergerak langsung, pukul 10 pagi dia dah tidur lah kan. Jadi Alhamdulillah masih lagi menyala, gaban pun masih menyala lagi. Sebab gerakan tangan tu ada kan. Suara tu itu yang penting ya. Dan yang terakhir sekali, bila kita bercakap, perlukah kita senyum sentiasa? Apa jawapannya? Yeah. When you speak, do you need to smile all the time? Tak. Kenapa tak pula? Senyum. Perlu. Macam mana? Perlu senyum ke tak? Sentiasa? Tak. Tak. Boleh bercakap. Senyum. Biasa. Apa? Perlu ke senyum ke tak? Perlu. Okey. Jawapannya tidak. Janganlah senyum sentiasa. Senyum ikut kesesuaian. Contohnya versi pertama. Tuan-tuan dan puan-puan, akibat daripada bencana wabak COVID-19 yang telah melanda ekonomi Malaysia, maka syarikat kita telah terkesan dan perolehan dan keuntungan kita telah menurun. Maka pihak pengurusan syarikat ini telah membuat keputusan yang berat untuk tidak membayar anda semua apa-apa bonus bagi tahun ini. Versi kedua. Tuan-tuan dan puan-puan, akibat daripada bencana wabak COVID-19 yang telah melanda ekonomi Malaysia, maka syarikat kita telah keuntungan syarikat kita telah terkesan. Oleh kerana itu, pihak pengurusan telah membuat keputusan untuk tidak membayar anda semua apa-apa bonus bagi tahun ini. Jadi yang mana sesuai? First. Senyum tak? Bukan senyum. Tak senyum. Jadi tengok sesuai lah. Kalau berita tu berita tak baik, janganlah senyum kan. Kematian ke, tak ada bonus, janganlah senyum. Kalau kita kalau nak sampaikan berita kematian, berita tak ada bonus, sengih-sengih, senyum-senyum macam tu, nampaknya apa? Sinis. Menyindir. Kan? Padan muka gaban. Tu aku cakap dah. Padan muka tak ada bonus tahun ni kan? Okey, itu menyindir. Okey, itu jangan. Jadi kita kena serius. Jadi tak ada nampak kita menyindir. Kalau berita tu berita happy ada bonus, kita senyumlah. Kan? Itu barulah sesuai kan? Kalau kita berita baik tu, kita berita ada bonus, kita tak senyum, kita sampaikan macam muka kelat je kan? Itu nampak macam tak ikhlas pula nak bagi bonus tu kan. Macam kau boleh tak nak bagi bonus. Tapi malangnya terpaksa bagi bonus. Kan? Jadi itu pun tak sesuai juga. Ya? Jadi ikutlah kesesuaian, nak senyum bila yang sesuai. Tuan-tuan dan puan-puan, tiba kita ke penghujung kursus kita. Ya? Saya cukup seronok mengajar anda semua dan saya anda semua seronok dan teruja belajar daripada saya. Ya atau tidak? Ya. Seronok. Seronok. Banyak belajar tak? Banyak. Alhamdulillah. Ya, bagus. Esok kita akan belajar pembentangan menggunakan PowerPoint. Jadi saya harap anda semua akan bersedia dengan laptop yang ada PowerPoint. Jadi handphone susah sikit guna PowerPoint. Kena guna laptop lah esok pagi ya. Okey, tapi tak perlu nak bersedia apa-apa malam ini ya. Tak perlu sedia. Esok pagi kita buat ya. Okey, saya cukup teruja dan cukup gembira dengan keterlibatan anda. Maka saya sukacita mengumumkan malam ini tiada kerja rumah. Ada apa? Tarik baliklah. Tak boleh jerit, tiba-tiba bangun. Okey, jadi malam ni tak ada kerja rumah ya, boleh berehat. Esok pagi kita bertemu kembali. Jam 9 pagi ya tuan-tuan dan puan-puan ya, selamat pagi ya. Okey, jadi sebelum kita beransur, jom kita ambil gambar sekali lagi. Ambil gambar. Senyum, Prisadana mana? Okey, senyum. Senyum. Okey. Apabila saya bilang 1 2 3, sama-sama kita menjerit, dah habis. 1 2 3. Habis. Okey, sekian. Terima kasih. Kita jumpa esok pagi. Bye. Okey, waalaikumsalam. Bye Kak Ruth. Bye Gaban, Vegeta. Bye. Okay, Takamichi, bye-bye. Emma Watson, Tisa Dana, bye-bye. Jumpa esok pagi ya, jam 9. Okay, bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Okay, bye-bye. Jumpa esok pagi, jam 9. Bye. Ada. Okay, bye Kak Rose. Bye Vegeta. Bye Takamichi.